Uh, ya uh, selamat pagi uh, salam sejahtera dan juga salam Ramadan kepada semua. Uh, hari ini uh, saya sangat uh, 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 gembira eh sebab kita dapat bersama uh, dengan uh, apa nama bersama penceramah kita Dr Rafika Aliana okey daripada UniMAP uh, untuk sama-sama uh, uh, kita uh, apa Um, mengikuti ya, mengikuti Bengkel Pemantapan Laporan Projek Pelajar uh, Jabatan uh, Kejuruteraan Elektrik. Ini adalah merupakan Sebahagian daripada um, Anjuran ya, anjuran Jabatan Kejuruteraan Elektrik bersama ICOMPEX uh, 2021 So sebenarnya tujuan uh, Bengkel ini diadakan Adalah uh, tujuan utama uh, Diadakan adalah untuk menghasilkan Haa uh, laporan projek eh laporan projek yang berkualiti maksud saya kat sini adalah uh, setiap pelajar perlu hasilkan laporan projek okey pada semester akhir dan uh, Bengkel ini adalah bertujuan untuk mengasah ataupun memantapkan lagi cara-cara uh, ataupun teknik yang uh, diperlukan dan sesuai eh, untuk pelajar uh, tulis uh, laporan projek yang lebih berkualiti dan juga dijadikan sebagai rujukan pada masa akan datang. Okey, uh, mengikut uh, tentative projek ini, sebelum kita saya perkenalkan uh, anda semua kepada apa nama penceramah kita, uh, izinkan saya untuk uh, listkan ya yeah, uh, tentative eh, yeah. listkan ataupun uh, ucapkan beberapa uh, Patah perkataan mengenai tentatif yang kita akan adakan Iaitu kita ada uh, tiga slot eh. Semua, Semuanya akan ada tiga slot Di mana uh, setiap slot uh, mempunyai kaitan rapat eh, Dengan uh, macam mana kita nak tulis Tajuk-tajuk uh, uh, yang berkaitan dalam laporan projek eh. Contohnya untuk sesi uh, slot yang pertama adalah Tentang macam mana kita nak uh, tulis Ataupun teknik penulisan pengenalan uh, dan abstrak Uh, teknik penulisan literature review Kemudian diikuti pula ke, uh, Slot yang kedua iaitu teknik Penulisan metodologi secara berkesan uh, Teknik penulisan Analisa dapatan dan sebagainya Dan sesi yang akhir ya, Sesi uh, ataupun uh, slot yang ketiga Kita akan uh, Tuliskan sesi macam mana Kita nak tulis kesimpulan yang lebih Efektif dan juga macam mana Kita nak check uh, plagiarism lah Okay so Uh, kemudian uh, izinkan saya pula memperkenalkan eh penceramah kita yang yang berbahagia uh, Dr Rafika Aliana binti Irauf. E. Okay, beliau berasal daripada Alosta. okay, dan telah uh, merupakan eh merupakan pencerah kanan di Unimap sejak 17 tahun yang lepas. Okay, beliau berpengalaman luas dalam bidang uh, image processing especially dalam medical Okay, kemudian bidang-bidang uh, lain adalah seperti embedded dan juga FPGA. Okay, uh, dan telah menghasilkan uh, ramai, ramai student uh, di kalangan uh, degree, uh, master dan juga PhD. Okay, so Beliau memang berpengalaman luas lah dalam menghasilkan laporan yang uh, bagus. Okay. Sebab setiap uh, di universiti setiap uh, pelajar dia akan nilai, eh. dia nilai laporan uh, dengan markah yang banyaklah. Eh. Dan kalau katakan tesis, lah, especially untuk master dan PhD, kalau tesis tu tak bagus, maksudnya awak tak boleh grad lah. Okay, so apa-apa uh, boleh tanya kepada uh, Dr Rafika nanti. So tanpa melengahkan uh, masa saya, uh, saya dengan segala hormatnya mempersilakan Dr. Rafika Aliana untuk uh, memulakan bengkel ini dipersilakan uh, Dr. Rafika okey terima kasih Dr. nui uh, puan koordinator assalamualaikum semua um terima kasih atas jemputan uh, first and foremost um, saya berbesar hati dapat bersama dengan um, event uh, yang dianjurkan oleh um, jabatan kreatif um, bersama dengan pelajar Jabatan Kedudukan Elektrik. Uh, InsyaAllah hari ini saya akan cuba untuk um, berkongsi lah sebenarnya. It's more to like sharing lah. Um, hmm. Saya expect you akan tanya soalan um, sebab saya pun tak tahu um, at which angle yang perlu dilengkapkan lagi dan saya percaya pihak uh, komiti di Jabatan Ketua Antetik sendiri pun dah memberikan yang terbaik um, dari segi information and knowledge kepada para pelajar uh, tapi saya akan cuba um, tambah-tambahkan sedikit rencah sana-sinilah untuk um, in order for you to get um, a good report uh, InsyaAllah hari ini uh, talk saya slide in English <laughs> tapi uh, saya akan cuba untuk memberikan talk in Bahasa Melayu lah InsyaAllah okay um, slide tak keluar lagi. Slide. Slide, slide. Uh, okay, sebelum kita tunggu slide, um, izinkan saya tambah sikit. Uh, nama saya Rafika Aliana. Uh, saya lahir kat Kuantan, Pahang sebenarnya. Dah lama menetap di kedai, so cakap kedah pun boleh, cakap Pahang pun boleh kalau ada orang-orang berasal daripada Pahang kan. <laughs> <laughs> okay, santai-santai lah hari ni. Eh. Kita dah berkilang oh, negeri ni. Kita dah yeah. Okay. Alright, so boleh kita mula sekarang eh? Ya, eh, ya, dipersilakan. Alright, okay. Um, hari ini insyaAllah uh, sebagaimana tajuk yang diberikan kepada saya, uh, kita akan cakap pasal FYP. Okay, um, biasanya bila saya faham, uh, bila kita when we talk about FYP, uh, di mana-mana peringkat lah, diploma ataupun um, degree level, um, most of it kita akan melibatkan dua Uh, dua uh, dua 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 bahagian. Yang pertama adalah pembangunan projek itu sendiri dari segi praktikal lah. Okey dari segi praktikal. Yang bahagian kedua adalah penyediaan laporan lah. Okey. Okey biasanya kebanyakan pelajar um, dia akan sangat fokus kepada pembangunan development part. Okey bahagian um, practical work pelajar suka suka develop suka experimenting you like to connect the circuits kan kita try and error tak dapat cuba lagi you develop the robot kan you bangunkan robot ataupun whatever project yang you buat um biasanya pelajar akan sangat berminat dalam dalam uh, aspek practical work okey uh, tapi perlu diingat juga practical work uh, adalah satu bahagian dan dinilai oleh um Uh, supervisor lah uh, panel of examiner juga tapi ada satu lagi bahagian uh, iaitu laporan okey a uh, kebanyakan masa pelajar sangat menumpukan kepada practical work dan mengabaikan bahagian laporan which is not good, not not, not good lah sebenarnya sebab uh, bila you gagal untuk melaporkan how good is your project um orang tak boleh appreciate sebab orang, junior-junior uh, you, the others yang membaca you punya uh, laporan kemudian, dia cuma akan dapat you punya report je. Dia akan dapat laporan you, ya. Yeah. Okay. So, kalau you buat projek yang sangat bagus, it's good to be a company. Uh, sangat bagus kalau you um, gabungkan bersama satu laporan yang uh, mantap juga. Okay. And that's how you get A usually. Okay. Uh, uh, combination of um, Kombinasi uh, practical practical work yang bagus, you develop, you berjaya membangunkan um, projek tu, dan uh, dilampirkan bersama dengan report yang bagus. Okay, so apa sebenarnya report FIP ni? Okay, sebenarnya FIP ni adalah final report. Okay, kalau pernah dengar kita ada progress report, progress report ni along the way you buat project you you produce some um report Okay saya dah buat takat ni ini yang berjaya ini yang tak berjaya those are apa yang kita panggil uh, progress report tapi untuk apa yang kita submit at the end of the semester di hujung semester kita panggil the final report apa final report ni buat dia reporting final status of the developed project apa-apa projek yang dibangunkan final status dia itu yang you uh, masukkan ke dalam laporan akhir sebab tu kita panggil dia laporan akhir Okay. Okay. Dekat sini saya listkan beberapa perkara penting lah. First, apa itu tarifan final report. Yang kedua adalah tentang format. Okay. Format adalah benda yang pertama kita kata, macam mana, um, sangat penting. Sebab format diberikan oleh pihak jabatan dan kamu sepatutnya menyediakan um, report tu seperti mana format yang diberi. Okay. Contohnya dalam report perlu ada tajuk-tajuk apa, wajib ada tajuk-tajuk tu dan um, dari segi justifying your paragraph, okay, kena bold kat mana, kena numbering kat mana, so semua tu format. Okay. Um, ada pelajar, um, content dia sangat bagus tapi disebabkan format yang dianggap remeh, um, dia tak dapat markah yang bagus. Kenapa? sebab format ni dia macam first impression bila you ambil satu buku ataupun satu report uh, you glass through kan kita tengok uh, project uh, dia punya uh, report tu the first thing that you akan nampak adalah formatting Okay. Uh, tersusunnya numberingnya elok tak ke kiri ke kanan benda-benda uh, benda-benda macam tu Okay. so benda tu pun perlu diambil perhatian ada uh, yang ketiganya yang banyak juga student saya sendiri pun tanya berapa ya, berapa ya, page itu. yang kami nak kena buat nak kena buat 100 ke ataupun 10 page pun cukup ke okey sebenarnya um, kalau di uni map lah this is very subjective sebenarnya tak tak wajib banyak dan tak semestinya sikit tak elok actually it is quality versus quantity yang penting apa yang kamu patut laporkan ada dalam report tu ada sesetengah orang dia pandai um, summarizing things in a very short report jadi report dia nampak complete nampak cantik walaupun nipis tapi everything is in there. Semua ada kat situ which is fine. Ada setengah orang dia nak buat nampak seolah-olah panjang tapi tak um, tak padat which is not good juga. So tak semestinya report yang panjang adalah report yang bagus. That's that's one uh, one of the point lah. Okay, uh, okay maybe kita boleh pergi next page. Next, next slide. Okay. Untuk hari ini, bila kita cakap pasal report tadi, uh, saya akan sentuh tajuk-tajuk ni. Okay. Yang pertama title, title tu title page lah Whatever yang appear kat bahagian depan sekali tu Itu yang selalunya title Format pun biasanya akan diberi oleh jabatan okay. tak, tak, tak risau sangat lah pasal title kan uh, Second thing is about abstract okay, Abstract ni is the first thing yang orang akan baca Uh, dia macam um, promotion to your report. Kalau orang nak tahu what you do, dia akan baca abstract. Okey, dia akan tengok uh, tajuk ni uh, pasal apa, um, uh, uh, dia macam summary of the book. Kalau kita ambil buku cerita tu, dia yang belah belakang tu. Uh, itu adalah abstract lah. Ringkasan kepada buku. So, this is uh, the uh, summarize of your report or the final report yang you buat. Uh, semuanya dalam abstract. So, nanti kita akan tengok macam mana kita nak produce a good abstract lah. Okay. Dan biasanya abstract ni kita tulis paling last. Kita, walaupun susunan dia di paling awal dalam dalam buku report you nanti tapi uh, untuk tulis abstract ni you tinggalkan dia last sekali. Dah siap semua chapter 1, 2, 3, 4, 5 baru kita tulis abstract. Okay. Uh, seterusnya kita ada TOC ataupun table of content isi kandungan. Okay. Table of content dan isi kandungan ni pun ada dua pendapat lah. Sama ada you nak buat dia first, you nak sediakan, you nak plan apa yang you nak tulis dalam report ataupun you nak buat dia last Kalau you buat dia first which means uh, contohnya you nak plan chapter 1 introduction uh, apa lagi nak tulis dalam introduction Apa subsection kena ada dalam introduction Okay chapter 2 literature review Apa tajuk-tajuk yang saya nak masukkan dalam literature review Itu kalau you buat table of content before you write which is good juga Okay. So you plan apa you nak buat. Methodology. Apa uh, subsection yang patut ada dalam methodology. Sebab dia akan guide you along the way you nak okay. tulis, you dah tahu okay saya perlu ada ini, saya perlu dapatkan content-content um, ini untuk saya masukkan dalam bahagian-bahagian um, subsection yang saya dah plan uh, awal sebelum saya tulis. That sort of thing. Okay. Kalau you buat table of contents tu selepas, maksudnya you tulis dulu semua. Chapter one, two, three semua. Tak berkata selepas maksudnya you kutip-kutip lah. You dah buat semua. You just summarize kan je. Okay, apa dalam chapter tu? 2.1, 2.11, 2.12. Kebanyakan tu akan buat macam tu lah sebenarnya. Tak salah. Tak salah juga. Tapi along the way mungkin you akan rasa eh tak cukup lah ni. Kena tambah something. Um, result saya sikit sangat. Satu subsection je. Setengah page pula tu. Okay, so that part nanti mungkin you akan rasa okay nak kena buat eksperimen baru ke untuk tambah result. Uh, mungkin ada trap kat situ lah. Right? Okay the rest of the thing, uh, chapter 1, 2, 3, 4, 5 ni uh, benda biasa, saya akan uh, sentuh setiap satu ni sekejap lagi in detail insyaAllah. Okay, alright. Okay, so next slide. Okay, next. So dalam session 1 ni saya akan cakap pasal abstract dan introduction dulu. Okay, kita combine dua sebab abstract introduction ni saling berkait lah. Apa yang ada dalam abstract tu biasanya mostly ada dalam introduction. Alright. Okay, next lagi. Next. Okey. Apa itu abstract? Okey. Kita masuk kepada benda yang paling penting lah sebenarnya. Dalam definition ni, um, abstract is a brief statement. Brief, okey. Brief maksudnya surface statement of the essential content of your final report. Okey, dia brief tapi the essential. Maksudnya, bila you nak buat abstract, you kena jadikan dia sesingkat yang boleh tapi you tak boleh ambil ringan sebab you kena ambil content-content yang penting saja. Tak semua benda kena masuk abstract. Okay, abstract tak perlu panjang sangat. Half page is good. Okay, it is like a movie trailer in text format. Okay, bila saya sebut movie trailer, apa you bayangkan? <laughs> movie trailer. Semua orang pernah tengok movie trailer kan? Dia macam mm -hmm. movie yang 2 jam tu. Mm -hmm. Dia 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 summarize within maybe like what? 2-3 minutes, minutes kan? Ataupun 1-2 minutes. Okay. Dia dia memberikan you moment-moment yang menyebabkan, yang yang exciting. Dia nak promotekan movie tu. So itulah abstract. Okay. You nak kena promotekan you punya thesis yang mungkin 50 page dalam setengah setengah page. Jadi you kena pick lah yang mana yang mana part-part dalam within you punya report tu yang menarik untuk um, dipromosikan kepada pembaca. Okay. Kalau It's movie possible. trailer tu kita Ni lah kan kalau movie trailer tu kita nak nak tahu apa selanjutnya akan berlaku dengan movie yeah. tu. Ha, ni konsep <laughs> pun sama juga kan. Nak Bet, kan. Betul, ha. betul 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 okay. betul betul ni. Kita nak orang excited nak pergi tengok yeah. movie kan. Kita pun nak orang excited baca wish seronok ni report ni kan. Kita nak baca semua. Ha, benda <laughs> macam tu lah dia kena. Ya ya. So um <coughs> apa tujuan abstract ni? Its purpose is to give the readers a taste of what they will see if they read the whole final report. Okay, sebab kita bagi chunks of summary sikit. So, um, kalau katakanlah you buat project pasal uh, robot development lah contohnya kan so you akan cerita sikit, you akan promote sikit pasal robot you apa dia punya um, kelebihan berbanding dengan robot-robot lain yang orang buat so orang akan tertarik oh robot dia ni menarik lah orang lain tak pernah buat lagi ataupun eh saya pun nak buat robot macam tu so I should read the whole report untuk saya boleh um, tahu macam mana robot ni di, um, dibangunkan uh, those kind of thing lah itu purpose untuk abstract Okay, bila abstract ni keluar, it goes after your title page uh, Kalau ada acknowledgement, you akan buat acknowledgement um, Tapi sebelum table of content Okay, sebelum table of content, you akan dapat abstract dulu Alright Okay, next page Okay, ini apa yang saya dah cakap tadi lah Saya cakap kita nak kena promote kan Tapi apa kita nak promote? Okay, benda pertama adalah Of course title lah, title akan keluar dalam abstract Apa project you tu? You nak buat apa? Okay. And then the extent of your research tu maksudnya uh, methodology. Okay. Apa cara yang you guna kalau you ada guna algorithm? Algorithm apa? So kita state kat situ. You tak payah hurai, you just state je. Okay. Apa nama algorithm yang you guna ataupun apa nama komponen yang you guna? Are you guna Raspberry Pi ke? Arduino ke? Um, uh, scope scope. Okay. You develop untuk agriculture, you develop untuk um, transportation wise, benda-benda tu you mention dalam abstract. And then the third one, selected dalam kurungan important results. Okay, result-result yang penting you tap masuk dalam abstract. Kita nak bagi tahu, okay, saya dah berjaya develop projek ni. Uh, result saya macam ni, accuracy 99.9% contohnya. So, orang tertarik nak baca kan, ui, tinggi accuracy dia ni. So, apa yang dia buat? Macam mana dia buat sampai dapat accuracy macam ni kan? Uh, so, benda-benda uh, macam tu yang kita nak uh, tonjolkan. Okay. So, in short, what are the main point from uh, the mid, from each section of your report? Dalam report tu panjang, lima chapter, apa main point daripada setiap satu tu? So, itu yang you kena summarize sebenarnya. Daripada introduction ada summary, summary dia, daripada methodology ada summary dia. Okay. Uh, summarize each section in one sentence. So, bila you gabung-gabungkan banyak sentence tu, jadi abstract. Alright. Ah uh, so, itu short tips lah. You kena summarize uh, setiap section daripada you punya report. Uh, dalam abstract So you akan compile everything You get one uh, Half page to one page Abstract Alright Okay Okay um, Ini adalah contoh Yang saya ambil Daripada salah seorang pelajar saya lah uh, Degree level lah ni Tapi saya rasa You could serve well Untuk mana-mana um, Tahap juga Tajuk kepada projek ni Adalah Development of Segmentation technique For nucleus detection In blood cell For chronic leukemia So apa dia nak buat ni dia nak um, buat teknik segmentation. Kita ada blood cell image. Okay. kita nak buang background dia. Kita nak tinggal dia punya nucleus of blood cell tu saja. So teknik cara pembuangan background tu kita panggil segmentation technique. Okay. Kenapa dia nak buat tu? Sebab dia nak detect chronic leukemia. Leukemia ada banyak stage, uh, banyak stage. Uh, so ini adalah uh, so nampak dalam title tu dia ada sebab-sebab dia everything kan. So kalau tengok dalam abstract yang diberi, dia ada empat bahagian. The first part dia cakap pasal introduction. Apa yang dia introducekan dia cakap apa itu leukemia. Okay, dia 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 ceritakan dulu kenapa dia buat projek leukemia, kenapa pentingnya leukemia, kenapa tak buat uh, demam panas biasa kan. So dia akan cerita leukemia ni dah affected ramai orang, uh, uh, penting untuk detect dengan cepat, those kind of thing. And then dia masuk kepada PS. PS adalah personal shopper lah. Problem statement. <laughs> okay. <laughs> <laughs> problem statement. Okay. Apa problem dengan image tu? Kenapa? Susah sangat ke nak buang background kan sampai you kena buat FYP tajuk ni kan? Okay dia akan cakap aa uh, proses of inspecting visually on the microscope image is time consuming. Ada keyword dia time consuming. And the tiring hmm. process. So itu problem untuk um, pelajar ni. Okay. So you pun akan masukkan you punya problem statement kat sini lah. Kenapa you develop um, the machine kenapa you develop the system mesti ada sebab kan um yang yeah, you nak tackle problem you nak tackle so you masukkan problem tu kalau tengok kat sini satu ayat je problem statement dia which is enough lah kita tahu kenapa dia nak buat project ni dan objective pada dalam tu system is hope to aid untuk membantu pakar darah dalam um, uh, to identify leukemia Okey sebab uh, pakar darah akan uh, tengok kepada image blood cell untuk identify. Nukleus tu memang uh, patient of leukemia ada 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 nukleus yang uh, bentuk-bentuk tertentu lah. Okey and then dalam kotak warna pink you can see that there is methodology. Dia listkan apa dia punya method. Kalau kita tengok dia kata dia guna LAB color based thresholding algorithm. So dia masukkan nama dia. Dia tak hurai pun pasal uh, algorithm tu kat sini. Dia nak letakkan um, tajuk ataupun um, nama teknik tu je kat sini. So you listkan apa-apa nama-nama teknik ataupun step-step um, yang you buat to assemble your project tu. Mula-mula you buat apa, you process data, lepas tu you buat database kalau ada database. Lepas tu you set up server, benda-benda macam tu. Okay. And then kat sini juga ada cakap dia guna Sobel, H-Detach Algorithm, kata Shared Distance Transform. So okay, listing. And finally the dia, dia cakap pasal result. Okay dia cakap pasal result ni dia kata sistem ni kalau jadi um, bila dah siap dia akan uh, boleh membantulah stand alone application. Okay uh, uh, tak perlu internet so pakar darah boleh guna direct. Uh, kelebihan so you, you emphasize um, highlight kelebihan projek you. Okay kepada um, community lah sebenarnya Intent, intended user of your project. Okay, at the end, the, at the end of project will result the image of the segmented nucleus, blast image and its count. Okay, itu adalah specific result. Dia kata uh, di hujung project FYP ni, um, hasil akhir expected output adalah you akan dapat image uh, darah yang clear, tak ada background. You cuma nampak nucleus um, that cell tu je. So, untuk you punya project pun, you can cuba fikir what is the expected outcome yang final? Um, robot yang boleh spray um, racun. Uh, so, those are the um, final outcome lah. So you fikirkan what is your target and you report it in the abstract. Okay, now kita masuk kepada introduction. Um, bahagian introduction ni, um, most of it adalah bahagian yang benda yang pertama yang kita fikirkan bila kita nak develop project lah. Okay. Uh, kita ada banyak bahagian dan ini adalah komponen yang biasanya ada. Mungkin di Jabatan Kedua ada dia punya own format yang mungkin kurang daripada sini ataupun mungkin lebih sikit daripada sini. Okay. So you boleh add on dan uh, tambah tambah dan kurang ke apa yang patutlah kemudian. Okay. Yeah. Um, kita ada introduction or background. Kita ada nombor dua PS ataupun problem statement, objective, scope of research dan uh, yang akhir sekali thesis organisation. Okey, benda yang tiga yang pertama tu adalah bahagian paling penting sebab dia menjawab soalan why, why dan how. Why? Apa ah uh, apa projek tu? Projek tu pasal apa? Uh, what is it about, kan? You kena uh, introducekan reader sebab ini adalah chapter yang pertama. buka-buka buku report tu, ini adalah chapter yang pertama. So you kena kenalkan kepada reader projek ni kena, tentang apa. Okay. Tentang um, development of some system. Sistem apa? Okay. In short, uh, why? Why for problem statement is kenapa you develop project ni? Apa masalahnya dengan uh, kehidupan sekarang you kena develop project ni untuk membantu kehidupan sebab biasanya uh, bila kita buat satu research ataupun satu project it's about solving a problem. Kan? Okay? Kita tak buat sahaja. Kita tak kita tak tiba-tiba je nak buat project. Tak it must be because kena uh, dah ada problem tu you nak solve regardless of problem tu kecil ke besar ke mesti sebab ada problem so you kena ceritakan problem apa yang you nak solve tu why sebab itu yang mendorong you to buat project okay and bila sampai bahagian objektif dia menjawab kepada how how tu tadi ada problem macam mana you buat you solvekan problem tu is how you punya along the way your way of solving the problem adalah objektif tu lah Okay, kita akan tengok setiap satu tu in detail lepas ni. Right, This organization saya tak sure dekat uh, jabatan ada tak doktor ni. This thesis ha, organization. organization kita dah ada sebenarnya kita dah ada satu uh, buku panduan ya mengenai format dan sebagainya, how to cite dan sebagainya. Semua dah ada dah. Lengkap ha. dah. Masa student boleh rujuk dekat situ. Okey, wajib rujuk, wajib rujuk. Ya wajib, ya wajib rujuk. <laughs> ah, tak boleh suka-suka buat. Ah, ha, tak okay. boleh sebab dia ada format jida dan sebagainya majin kan kita nak tulis tesis so ah, tepi kiri kanan dia semua ada. Betul, betul. Ya, betul. Right. Okey, kalau ada tesis organisasi ni, tesis organisasi ni adalah tentang di hujung chapter one. Saya tak tahu dalam ni lagi. Um, dia tentang uh, one um, part where you ceritakan okay, chapter 1 cerita pasal apa chapter 2 cerita pasal apa chapter 3 uh, okey okay. saya ah. rasa kalau di sini kita tulis sebagai kesimpulan bab oh, lebih kurang okay. macam mencukullah so, setiap bab dia akan ada buat kesimpulan uh, dan satu lagi kalau sini ada selain pada scope project uh, sorry scope of research kan kita panggil scope project lah kita tambah lagi kepentingan project ah, significant dia yes, yes. Hmm. ah okey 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 menarik menarik Okay. Bagus-bagus. Yeah. So you boleh masukkan nanti signifikan yeah. apa apa kepentingan yeah. projek itu kepada komuniti. Lagi nak, nak menarik perhatian pembaca lah. Betul. Kan? Untuk nak go hmm. to lagi kita punya report sebenarnya. Betul. Yeah. Okay. So boleh kita next slide. Okay. The first um, item tadi introduction kan. Uh, as apa yang saya cakap tadi uh, macam mana kita nak buat introduction. So you start by describing the background of the problem being investigated background. Kalau you buat mesin penyembur racun, background dia adalah agriculture. Kenapa racun apa, insect apa yang wujud. So uh, motivation, kenapa you nak buat projek itu lebih kurang macam itulah. Okay. Explain the problem being solved and the limitation of existing method. Okey, yang bahagian ayat nombor 2 ni um in brief je. Kita tak cakap in detail lagi sebab kita just nak hintkan uh, pembaca kita ada satu problem yang kita nak solve dan um sekarang ni tak ada lagi. Ada masalah masih ada masalah dengan um, cara contoh cara penyeburan racun contoh kan, contoh kita, kita kata-katakan um, mesin sekarang ni racun tu dia tak terkawal dia sembuh dalam kuantiti yang kita tak boleh nak kawal contohnya mm -hmm. ataupun uh, feeding system untuk uh, haiwan tenakan uh, cat ke fish ke, so kita tak boleh control in timer ke boleh lebih kurang macam tu okay, so kita ceritakan apa limitation yang ada sekarang okay, and then you describe briefly the method you will be using to solve the problem keyword kat sini semua briefly je, okay You touch sikit pasal background dia, pasal problem dia. Sebab semua ni akan diuraikan lebih panjang di section-section tersendiri nanti. Tapi kat sini you dah kena mention sikit-sikit dulu. Sebab tajuk dia pun introduction. Kita introduce dia dulu. Okay. Uh, and dia then. then lah, rupa, kan? Lebih kurang macam movie trailer lah yang ni. <laughs> dia, dia punya <laughs> prologue ha. tu kan. Ha, prologue ya, tu. Ha. Uh, okay. Uh, and then uh, last but not least ada Uh, related work tadi Okay uh, Highlight any closely related work Done by our Itu dalam literature review sebenarnya Tapi kita dah boleh sebut sikit Pasal yeah. apa yang orang lain dah pernah buat Okay yeah. Okay And then kita masuk ke bahagian problem statement Okay Problem statement ni um, Masa saya jadi supervisor Ada banyak juga uh, student confused Problem statement ni dia tulis Apa problem yang dia hadapi Semasa developing project Okay, which is not lah. Sebenarnya bukan problem you hadapi. Contoh dia kata uh, nak beli um, nak beli peralatan susah, so, susah nak, nak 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 assemble. Bukan. Itu bukan problem statement. Okay. Uh, problem statement adalah kenapa uh, you nak develop projek tu. Apa masalah dengan keadaan sekarang yang you kena bangunkan sistem tu. Okay. Bukan masalah semasa you membangunkan. Okay. Bezakan dua benda tu. Okay. So what is the reason for your study? kena tanya balik kenapa you you develop okay uh, dan PS problem statement may contain more than one problem okay uh, ini di peringkat degree kita biasanya ada dua hingga tiga lah sebab kita akan ada dua hingga tiga objektif tapi kalau um, saya tak pasti di peringkat um, diploma sama ada cukup dengan satu ataupun perlu dua atau tiga saya rasa dua pun dah dah cukup dah sebenarnya sebab yeah. uh, objektif kita pun uh, kita pun hadkan sampai tiga je sebenarnya objektif uh, dia tu. Hmm sebab kita ada timing constraint juga kan. Uh, sebab yeah, yeah. Uh, so katakanlah you ada dua objektif. Okay, dua objektif. Biasanya uh, saya akan nasihatkan student untuk uh, huraikan satu persatu. Contohnya apa? Apa eh? Kita cakap pasal problem statement tadi kan. Huraikan satu persatu problem statement. Okay, Problem statement pertama tentang apa. Okey, problem statement kedua tentang apa dan cuba untuk pisahkan setiap problem tu dalam satu paragraf yang berasingan. Okey, sebab kita boleh nampak okey ada dua paragraf ah ada dua problem yang dia nak solve, yang student ni nak solve. Okey. So uh, katakanlah uh, perenggan pertama tu dia cerita pasal uh, uh, kita kita quote anything pasal uh, traffic light contohnya traffic light okey apa masalah traffic light sekarang kita okay, tak ada timer okey cerita masalah kalau tak ada timer ni macam mana ataupun bila dah ada satu lagi tak uh, traffic light yang dah ada timer masalah dia lain pula dia um, ada kekangan lain so you buat dalam dua paragraph berbeza um, separating one problem from from the other one okey kita pisahkan tu supaya kita nampak clear ada dua problem kat yang you nak tackle Okay. Next kita akan cakap pasal objektif. Problem statement dan objektif sangat berkait. Okay. Objektif ni dia cerita apa yang you nak buat dan strategi. You nak guna teknik apa biasanya kita akan state dalam objektif ni. Okay. Uh, point yang ketiga kata objektif should lead to a measurable outcome. Apa maksud measurable outcome ni? You boleh measure, you boleh ukur output dia nanti. Contohnya nak meningkatkan ketepatan apa-apa. Okay, kita nak membangunkan sesuatu. Okay, at the end of your report, you akan nampak. Okay, sistem ni telah berjaya dibangunkan. Okay, so kita tak boleh buat objektif yang terlalu general. Kita akan cakap at the next page. Okay, tapi if you have n ps, n tu saya merahkan, n tu maksudnya variable. Kalau you ada lima problem statement, you kena ada lima objektif. Tu maksud dia. Sebab setiap satu objektif tu akan tackle problem statement yang you dah senaraikan. So dalam contoh ni saya bagi contoh dua lah. You ada dua problem statement, so you listkan dua objektif lah. Okay, macam tu. Okay, next kita tengok um, contoh-contoh problem statement dan objektif. Okay. Um, uh, ini adalah contoh pelajar saya punya FYP. Title dia Development of Automated Attendance Tracking System. Okay. So dia buat sistem. Tak ada hardware dalam projek ni. Dia nak develop attendance. Um, macam mana kita nak ambil kedatangan dalam kelas. Okay. Dalam sekolah ke dalam universiti or any other school. Uh, automated Attendance Tracking System. Okay. So kita tengok dia punya dia punya contoh. Okey, ini yang dia senaraikan. problem statement dia adalah yang pertama, dia ada tiga problem statement. Yang pertama, traditional way is not suitable. Dia kata traditional way ni macam mana? Yang kita paskan kertas, semua orang sign. So dia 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 assume dia katakan itu adalah traditional way. Kan biasa kita satu kertas besar, kita okey pas kepada pelajar pertama, dia akan pas pas pas. Dia kata tak tak sesuai. Kalau ada 200 student kan dan kalau bilik tu besar sangat macam mana you nak make sure semua pelajar dah dah sign kan mungkin pelajar masuk lambat so dia termis untuk sign so dia kata tak sesuai so itu dia define sebagai problem Okay. And then problem kedua dia kata human mistake such as lecturer. Orang dia salahkan lecturer hilang kat attendership lah. <laughs> Which is Itu memang berlaku pun sampai. Betul. <laughs> Sebab tu benda tu memang problem kan. <laughs> lecturer pun <laughs> banyak yeah, yeah. dah. Terselit-selit. So kita hilang. Uh, so <laughs> memang problem kan. Dari segi belajar pun ada problem. Persyarah pun ada problem. Okay. Yeah, betul. -betul. Uh, then bila hilang attendship tu Uh, sama ada kita treat semua orang datang <laughs> macam mana kan kita dah yeah. pukul rata uh, so ada masalah yeah. dalam pengiraan attendance rate lah okay. Uh, yang terakhir dia kata student not realize attendance rate mereka rendah is low and can be bar from taking final exam okay, dekat Unimap kita ada uh, apa nama syarat you kena datang 80% of the class kalau you tak datang 80% of the class you kena bar saya percaya dekat Uh, ah, sama, berani sama berani Dr. Rafika. Kami pun kalau less than 80% memang kena buat form final exam. Uh, Bukannya Maksudnya ni? lah dia orang. Betul. Tu. <laughs> yeah. Dia, tu. Ya. kena take note lah. Mungkin kadang-kadang kita pun taklah lah strictly cakap you kena mind every every lecture. Sepatutnya macam tu. Tapi kita ada margin ya, yeah. cakap 80% kan. So kadang-kadang sudah tak perasan dia dah terlajak tak datang <laughs> kan yeah, so yeah. dia patutnya sepatutnya boleh kena bar so student kata itu pun masalah kepada student dan uh, dia take itu sebagai problem so nampak tak dia identify apa problem-problem yang dia nak solve dan benda-benda ni dia solve dalam uh, project dia okay so let's look at the objektif yang dia senaraikan Okay, objektif dia, sebab tadi dia ada tiga problem, sekarang ni dia senaraikan tiga objektif. Uh, yang pertama tu dia kata main aim. Main aim tu General lah tajuk dia, dia recap balik tajuk dia Dia nak develop attendance tracking system Tapi ada tiga sub-objektif okay? Yang pertama, to automate the process of tracking student attendance Tadi dia kata traditional kan, masalah traditional dia, dia kata So let's do something new, kita buat sesuatu yang baru Automated kan dia So itu dia punya objektif lah mm -hmm. Untuk solve traditional punya method tadi okay? Yang kedua dia kata to develop a system To store record of student attendance in the database Maksudnya bila kita dah automate Record tadi terus masuk database. Tak hilang lah. So that's mm hmm. Sure pun tak ada masalah. Tak payah risau. Um, Tercicir whatsoever kan. Okay. Yang ketiga, dia kata to detect absence occurrence of student and automatically send online warning letter. Automatic bila dia dah cukup je dia punya <laughs> howl tu. Terus dah dapat warning letter. Oh, ni kejam sikit agak ah, student <laughs> dah tak ada boleh bicara. <laughs> so, lah. sebenarnya tak boleh salahkan dua-dua uh, pihak lah. Pensyarah selamat, uh, apa, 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 pelajar pun selamat uh, kan. Uh, kan? Sebab dia so, dah, so, dia dah warning kan. Betul. Ha, dia bagi warning automatically. Hmm. Yeah. So itu memang I think it's a global issue like tenants and industry. risk. Ha okay. Di mana so, mana. Betul. So <laughs> sebenarnya kita kena uh, uh, carilah apa problem dia sebenarnya dan objektif untuk projek itu macam mana dia nak solve problem, -problem tu. Yeah. Okay so cuba kita tengok next slide. Kita tengok macam mana dia mapping. Okay ini adalah saya letakkan uh, one to one lah. Uh, first time hmm. tadi dia kata traditional way, so dia punya objektif automate Okay, so yang kedua tu ada uh, human mistake, uh, uh, let loose the attendance sheet So dia kata uh, develop system untuk simpan dalam database So tak ada masalah dah lose attendance sheet tu Yang ketiga hmm. dia kata pasal uh, student tak sedar dia boleh kena bar uh, So dia punya solution yang dia cadangkan uh, Yang menjadi objektif projek dia adalah detect automatically Kalau dah cukup um, tak datang sekian-sekian uh, kali automatik akan keluar one letter. One letter pun ada fasa yeah. kan? Fasa pertama, fasa kedua, hujung baru kita bar kan? so bila student dapat one letter tu dia cuak sikit lah. Dia akan cepat-cepat <laughs> cut -cepat, yeah. uh, ganti, ganti balik ke lah dia. So itu cara you nak buat problem statement, objective mapping. You boleh uh, letak macam ni nampak dia punya um, matching between one to another. Ya. saya rasa pelajar-pelajar uh, saya rasa awak uh, this is a very good example eh untuk awak uh, go through balik awak punya report sekarang ni kan sebab awak ada pada stage ni dah so uh, kalau apa yang Dr. Rafika tunjuk ni maksudnya setiap problem statement saya boleh katakan sini setiap problem statement dia akan reflect the objective kan so sebab sebab itulah Dr. Fika buat okey satu problem statement apa yang dia cuba nak selesaikan itu adalah objektif pada projek dia tersebut so kalau ada tiga problem statement tiga objektif ah uh, tu mudah untuk awak uh, identify apa yang perlu awak nak buat nanti projek awak tu saya so, rasa so, this is very good ah uh, lah, example thank you uh, Dr. Fika okey saya lagi. Okay. <laughs> okay okay ah uh, Okay. Uh, next slide. Kita tengok next slide. Okay. Uh, tadi saya ada mention um, uh, objektif kena measurable. Okay. Hmm. Kita nak develop something. Apa itu something kita nak develop tu. Benda yang kena yang boleh kita define lah. Okay. Contoh-contoh objektif yang tak okay. Okay. Yang pertama kita kata to study the effect of something. To learn on how to use. To understand what can a microcontroller do. Okay. Kalau tengok sepintas lalu, ini memang objektif. Okay. Tapi dia kita tak boleh buktikan yang you dah achieve objektif ni. Okay. Sebab uh, bila you study, macam you nak prove bahawa okay saya dah study dengan cemerlangnya <laughs> Dalam dalam konteks report kita cakap pasal konteks report dan projek eh. Uh, macam mana you nak prove bahawa you dah learn? Macam you nak prove bahawa you dah understand? sebab sebenarnya benda-benda ni adalah benda yang you wajib buat along the way bila you nak buat satu projek, you memang study you memang study the concept, development concept dia, memang you learn tapi um, proses tu tak, tak boleh dimasukkan dalam objective of the report. Okay. Okay. Next. Okay, next kita cakap pasal scope. Scope ni pun adalah penting sebab dia sebenarnya border. Okay, kita hardkan. Um, You buat project, you tak bercerita-cerita untuk solve satu dunia punya masalah. Okay. Mm -hmm. uh, macam student saya tadi tu, dia kata dia nak solve Unimap je, sudahlah. <laughs> okay. Student mm -hmm. Unimap punya problem ini. Uh, student mm -hmm. universiti lain mungkin lain sebab cara pengambilan attention mungkin lain. So scope yeah. tu adalah border you. Yeah. Kalau you buat pasal um, agriculture, contohnya agriculture based punya project, tanaman apa yang you nak buat? Tanaman tu je yang you focus. You tak you tak buat uh, lima, 6 enam jenis tanaman sebab you ada limit masa, time constraint. So you kena mention kat sini, scope you, limitation you. Uh, bukan bermaksud bila you letak limitation maksudnya projek tak bagus, tak. You just hmm. nak make sure reader tahu, okay dia buat pasal ni je. Ni je. So saya tak lah query dia pasal benda yang di luar scope dia. Okay, so you you limit yourself within the scope. So contohnya parameter apa yang you guna, equipment apa, okay, you guna bot apa. Contohnya you guna microprocessor board embedded board sbc board limitkan you punya scope tu kepada board tu punya um, exploration sahaja location kat mana you buat Okay. kampung you letak nama sebab kadang-kadang masalah tu dekat kampung lain-lain kan so orang tak boleh laku di oh kat tempat saya buat tak jadi pun so saya scope saya kat sini so <laughs> so you can adjust nama kan betul geografi tak <laughs> sama tu <so> result <laughs> pun mungkin tak sama betul <laughs> Okay, so um, ini adalah benda yang you boleh consider lah performance pack, frekuensi apa yang you guna kalau ada uh, speed limit apa yang ada. So benda-benda tu mention dekat sini. Sebab kita nak uh, kurangkan expectation jugalah sebenarnya. Okay, hmm. sebab kita pun tahu macam supervisor tahu semualah pasal project examiner akan tend to tanya kenapa tak buat ni, kenapa tak buat ni? Oh scope saya macam ni je. <laughs> so yeah. it's something to save you lah. Okay. Alright, okay next. Okay contoh scope daripada projek yang tadi okey okay. dia fokus on student dalam satu school je school of competent communication engineering kenapa dia cakap macam ni sebab masa dia nak present nanti dia nak tunjuk database nama-nama student daripada sini je dia tak hmm. naklah tunjuk daripada school lain so um, that is the scope okey yang result nanti nak present akan reflect daripada scope ni okey dia cakap dia nak buat dua um, application, satu web base, satu window base. Tu pun dia mention supaya kita tahu what to expect dalam result nanti. And then dia kata dia guna QR code technology. Okay, so benda-benda tu lah yang you boleh mention dalam scope you juga. Okay. Okay, mari kita tengok ni <laughs> Sebenarnya bila kita tulis apa yang kita buat? menuliskan yeah. saya rasa this apply to everyone lah regardless of phd ke professor ke betul betul Okay, like 90% of the time kita fikir thinking about writing kita fikir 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 ayat dia juga lagi <laughs> kan okay. kan and then ah uh, and then you actually writing one portion and then ada satu lagi part you you argue dengan formatting kita buat justify dia tak mau justify benda-benda macam lah which is actually ah uh, bukan tak bagus just good thinking about writing is planning. Okay, you think, apa you nak write? You tak boleh terus je, okay, jom kita write, eh, je. No, you kena duduk, you kena plan, thinking, you kena think what you want to write, apa you nak tulis. Okay, dalam introduction nak buat ni, point form dulu. Biasanya kalau saya, um, apa nama, advice kat student saya, you tulis everything in point form dulu, tak payah buat ayat yang full, tak payah. Apa-apa hmm. itu fikir, you just buat satu draft, uh, type je, whatever you fikir, type je dalam tu, point form. Sebab takut nanti lupa. Hujan Sam dah lupa lah tu apa. So you mm -hmm. buat satu draft. Draft tu akan go along the way. Versi 1.0, 2.0, 3.0. So add on uh, along the way. Okay, so so um, thinking about writing is very important. <laughs> Planning. Okay. So but without a good plan, you will not uh, get good, a good result. Okay, I think uh, we are finished on the first slide, Kod. Uh, the mm -hmm. next section is about literature review, Kod. Next slide. Yeah. Uh, Sebelum uh, kita uh, sambung uh, Session 2 tu ke Ada siapa-siapa nak Tanya soalan dan sebagainya Kejap eh Apa Dr. Fika? saya okay. cuba okay. Uh, Dapatkan ni Ada soalan daripada Okay saya tengok kat sini ada eh ada soalan daripada Student uh, okay. Sam Lima okay uh, Dia tanya uh, apakah Tajuk eh tajuk uh, yang sesuai ataupun uh, kita nak nak pilih tajuk uh, dalam uh, membina satu projek kan berapakah ayat ataupun uh, lingkungan had yang diberikan yang yang cantik lah maksud saya kat sini hang. Ya? oh Untuk perkataan perempuan. ke ha, perkataan Kadang-kadang ada tajuk yang macam panjang sangat ke pendek <laughs> sangat ke kan. Uh, so ada berapakah apa nama yang agak-agak yang sesuai lah. Okay, dan benda, ni, dan Titan. benda ni pun subjektif sebenarnya. Ya, nah, benda ni pun subjektif sebenarnya. Hmm, uh, terlalu pendek saya rasa biasanya tiga perkataan kot. <laughs> <laughs> kan? <laughs> smart <cukup> house system. Kadang-kadang lah pendek pun dia, kalau pendek but reflective Okey, contohnya smart house system. Kita ah. tahu dia pasal smart house dan dia ada sistem untuk control. Itu pun dah um, explainable dah, dah mem, uh, diterangkan dengan sebaiknya within three words. Kan? Okay. Uh, hmm. Tapi pada saya, maksimum jangan lebih 15 lah. 15 panjang sangat eh. Okay, <laughs> um. uh, uh, jangan lebih 15 lah. Uh, itu dah jadi macam uh, explanation dah. Dia bukan tajuk uh. dah. Uh, hmm. Okay. So... Okay, saya harap uh, uh, menjawab eh soalan tu less than uh, di punya ni adalah less than lima, 15 words kan yang paling cantik lah. Okay, jangan yeah. lebih yeah. pada situ nanti dia bukan jadi tajuk dah tapi dia macam satu uh, describe pula yeah. kan description yeah. kepada tajuk pula kan. Okay, tapi yang penting you uh. kena pilih um keyword apa keyword yang melambangkan projek you hmm. perlu ada dalam tajuk. Uh. Okay, okay. Terima kasih. So sebelum saya continue, maybe saya buat uh, olahan sikit kot apa yang sepatutnya pelajar-pelajar dapat kan sebelum Dr. Rafika mula pada session uh, literature review. Kan? Boleh. Okay. So uh, saya ingin uh, buat macam kesimpulan sikit lah kan apa yang ataupun main point yang telah Dr Rafika cakap tadi so sebenarnya main point yang pertama yang saya nak sentuh adalah memang benar apa yang Dr Rafika cakap dia sebenarnya student ni dia lebih fokus kepada apa hands on ataupun fokus kepada how to develop the project banding dengan apa nama menulis laporan yang ni memang berlaku dan daripada observation saya memang setiap sesi ya setiap semester memang pelajar lebih fokus kepada how to develop the project berbanding dengan apa nama penulisan laporan sebab itulah tujuan saya hari ini adalah untuk memberi apa dorongan galakan kepada student supaya lebih cenderung untuk menulis project eh, menulis project menulis laporan sebab menulis laporan adalah how you promote your project sebenarnya macam Dr Rafika cakap tadi Ya, eh, sangat penting sebab impression eh impression sebab kalau katakan projek awak tu memang bagus pun menang segala goal dan sebagainya tapi kalau you tak tahu nak ceritakan apa yang you buat memang orang tak akan baca so dia orang tak akan jadi rujukan so benda tu tak boleh pergi ke mana-mana lah okay, dia tak pergi jauh lah maksud uh, saya kat situ okay. So uh, dan uh, how to uh, tulis laporan ni sebenarnya dia tak perlu yang tebal sangat dia uh, dia dengan short and make it precise. Sebenarnya itu the main important kan. Dia tak perlulah sampai uh, 100 200 dia muka surat tu kan. Tapi perlukan yang uh, yang simple eh, tapi dia penuh dia padatlah eh, precise dan padat. okay Uh, dan sepatutnya student kena apa ada dia punya table of contents lah, ataupun TOC. Sepatutnya dia orang rangka yang tu dulu apa yang perlu letak dalam TOC dan barulah kita uh, tambah uh, dia punya isi kandungan yang lain-lain lah Maksudnya, perlu ditambah. Uh, kan ada perancangan. Okay. Dan satu lagi yang saya nak sentuh adalah tentang abstract. Abstract betul-betul adalah uh, satu benda yang paling-paling Uh, penting eh? sebab dia macam Dr. Fik kata, kata tadi dia isi uh, movie trailer Dia nak attract uh, pembaca supaya lebih uh, mendorong pembaca Supaya lebih uh, nak tengok apa benda dia buat Apa yang dia method apa kan Sebab dalam abstract ni dia perlu ada uh, semualah eh? Semua uh, isi kandungan dalam bab kita bermula dengan introduction Problem statement, objektif, kita kena ada method uh, dan juga result Maksudnya lengkap eh kalau saya sebab saya uh, seorang yang malas nak baca semua Okay so saya baca abstract dulu kan macam kita nak beli novel kan kita baca dia punya abstract Once kita dah baca ataupun prolog dah tu dah once kita dah baca benda tu Okay menarik ni ah nah baru ya kita nak beli buku tu So dalam konsep uh, laporan ni maksudnya once kita dah baca abstract oh menarik Barulah kita akan baca secara detail apa bab mana yang kita nak tengok contohnya Biasanya literature review mungkin orang tak tengok dia nak tengok bab method. So dia terus jump ke bab method. Apa yang dia buat? Oh macam ni yang macam Dr. Fikai kata tadi from our result katakan 99% kita dapat match kan. So maksudnya dia tak tengok kaedah apakah yang digunakan yang result dia dapat sebaik ini. Ha, macam itulah. Okay. Uh, next adalah dia punya introduction ya eh, tadi yang saya kata uh, yang saya dah pernah komen tadi uh, very good example eh untuk problem statement dengan objektif tepat itu yang saya rasa kebanyakan student ada masalah okey dia masalah dia tak tahu nak tulis problem statement uh, perkara yang sama berlaku macam Dr Fika cakap tadi <coughs> uh, problem statement ni biasanya student dia letak uh, susah sukar dapatkan komponen tak dapat ni tak dapat tak tu itu bukan problem statement sebenarnya problem individu problem student yang itu kan tapi dia bukan problem statement problem statement ni maksudnya kita kena tengok secara uh, kesurat ataupun kenapakah kita nak buat projek tersebut Ha, uh, untuk um, solvekan uh, problem apa, kita nak selesaikan masalah apa dia. Itu yang sebenarnya itu uh, apa nama definisi sebenarlah problem statement. So problem statement ni akan reflect kepada kita punya objektif. Once kalau kita katakan contoh tadi Dr. Rafika bagi uh, tiga problem statement so dia untuk solve kan tiga uh, ni lah tiga objektif lah. So itu adalah merupakan uh, benda yang akan reflect setiap problem statement akan reflect kepada objektif. Okey yang tu saya rasa untuk yang session yang pertama kita berlalu. Okey. Uh, ada apa-apa soalan lagi yang sudah tanya? Okey. Kalau tak ada, okey. Uh, Dr. Rafika boleh sambung session dua saya rasa. Boleh ya? Okey boleh. Okay. terima kasih. Okey. Bila kita masuk um, chapter dua lah kita kata juga kan. Chapter dua dalam report. Uh, literature review yang kita panggil kajian lapangan. Okay, uh, kat sini akan berlaku banyak uh, kita panggil citation, okay kita akan cite, kita akan petik apa yang paper-paper um, lain, website-website lain, okay Dan apa sebenarnya yang nak tulis, okay kalau kita tak pernah tulis literature review memang akan masalah sikit sebab dia adalah something new yang kita tak belajar masa sekolah-sekolah mendengar benda-benda <laughs> macam tu kan. <laughs> okay. So uh, saya summary kan dia ada dua part. Dua part je yang paling penting sebenarnya. The whole kalau sepanjang mana review ni kita nak cari dua benda ni je. Pertama kita nak tengok dia punya theoretical aspect. Okay. Uh, bila kita buat metodologi nanti kita mungkin dah tak cerita secara mendalam bahagian teori. So di sinilah dalam bahagian literature review ni kita ceritakan siap-siap bahagian teori yang relevant sahaja. Okay? kita bukan masukkan semua daripada um uh, yang kita tahu tapi yang relevan dengan tajuk okay tajuk you cerita pasal apa you cari topik-topik uh, yang berkaitan dengan tajuk you yang you masukkan dalam uh, theoretical part of chapter 2 ni literature review yang kedua apa yang kita biasa buat adalah kita tengok previous work yang orang dah bangunkan so sebab projek kita tak semestinya projek baru projek PhD je yang baru itu pun tak totally baru orang hmm. dah pernah buat so you kena improvise kan part uh, nobel Nobel je kot yang betul-betul baru kan. <laughs> <laughs> uh, <laughs> kalau previous work tu maksudnya apa yang orang dah pernah buat yang sama dengan project you seakan-akan sebab itulah yang akan menjadi asas kepada problem statement. Kenapa? Sebab mungkin uh, yang orang tu dah bangun kat masih ada masalah. Okay. Uh, accuracy tak tinggi ataupun hmm. um, dia punya processing tak laju. Uh, so makan masa. So benda-benda tu akan jadi you punya problem statement. Okay. So sebab tu penting untuk kita uh, senaraikan theoretical part untuk senang you nak refer kemudian sebab mathematical aspect everything akan ada kat sini. And then previous work. Uh, uh, daripada pembacaan lah. Literature review ni kena kena banyak baca lah. Okay. Terpelajar kena banyak baca. Uh, and then uh, importantly yang bawah tu saya mention pasal five years. Generally. Okay. Um, tak semestinya semua tapi pastikan kebanyakan reference tu adalah Uh, daripada lima tahun terkebelakang. So katakanlah saya selalu buat macam ni kita dalam tahun 2021 kan. So mungkin susah lagi nak cari reference tahun ni 2021. So kita ambil lima tahun kebelakang daripada 2016 sampai 2020 lah. So lima tahun. Uh, yeah. Itu is the best lah, is the best reference. Sebab kita, kenapa kita ambil lima tahun sebab kita nak um, uh, bagi tahu projek ni orang masih buat. Orang masih buat projek ni dan masih relevan uh, Dan bukannya projek yang dah lama orang solve Tiba-tiba you buat balik uh, Kan kalau tak ada publication yang pasal ni within 5 years maksudnya Orang dah, dah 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 bagi solution dah dah, dah mungkin dah perfect dah solution tu uh, Sebab tu kita dah tak buat Apa-apa uh, uh, lagi so no tak ada orang dah tulis pasal ni within the last 5 years Okay sebab tu pentingnya last 5 years tu Okay so kalau kita tengok next slide Okay bila kita cakap pasal theoretical aspect, um take note kita bukan copy balik daripada textbook masuk sini. <laughs> okay, don't do that. Mm. Kalau orang nak baca pasal um real theorem dia akan pergi beli buku dia akan baca. Tapi kita just ambil mana-mana part yang betul-betul relevant dengan you punya project you masukkan. Contohnya you yeah. kata you guna yeah. algorithm something. So you masukkanlah algorithm ni pasal apa, macam mana dia work, ada tak flowchart dia, Okay, teknik apa? Ah uh, teknik um anything that that's related to your project. Okay. Masukkan uh, relevant equation kalau ada diagram. So engineering banyak diagram kan? Macam mana orang connect between one component to another. Okay itu pun yeah. you boleh masukkan dalam literature review. Yang dalam um, chapter ni adalah apa yang orang buat. Bukan apa yang you buat. So, sebab bila you nak develop something, you akan uh, study orang punya projek dulu kan You akan tengok projek ni orang buat macam mana, dia connect apa uh, Input output dia apa, uh, semua tu you masukkan dalam ni Okay, uh, saya selalu cakap dengan student um, Dia tanya, uh, Madam nak tulis teori apa kan So you find out the keyword daripada title, sini saya bagi dua contoh Satu, smart house alarm system using Arduino So keyword dia, dia nak buat house alarm system Okay. Satu lagi keyword dia adalah Arduino. So itu adalah keyword yang you huraikan dalam literature review. House alarm system ni apa dia punya uh, puncanya, kenapa nak kena ada, apa orang dah pernah buat pasal house alarm system, apa IO yang terlibat, benda-benda uh, hmm. tu. Okay. So you berjadikan itu sebagai subsection lah house alarm system and then um, yang terkini punya house alarm berbanding yang dulu mungkin uh, you boleh bandingkan antara revolution house alarm system daripada dulu sampai sekarang kan. Uh, you nak guna arduino, you cerita pasal arduino punya bot. Uh, di sini sebab you tak payah cerita dalam metodologi dah nanti. Okay. Second tajuk adalah flood detector system. Dia nak detect banjir. Okay. So kat situ pun you boleh cerita uh, asal-usul tercetusnya projek ni lah. Kenapa nak you detect, detect flood, kepentingan dia dan macam mana uh, flood detector lain yang dah pernah ada. Menggunakan SBC apa-apa. Okay. Okay. So design your subsection from the keyword lah. Sebab kadang-kadang student ada masalah tak tahu nak kembangkan macam mana. So you start from the wording daripada title you. Itu yang akan men, uh, menga mengarahkan you kepada subsection apa yang boleh dipilih untuk literature review. Okay. Okey, uh, ini saya bagi contoh daripada tajuk abstract tadi. Kalau masih ingat, tadi saya bagi abstract tajuk dia Development of Segmentation Technique for Nucleus Detection in Blood Cell for Chronic Leukemia. So saya highlight dua perkataan je kat sini, dua dua bahagian, segmentation technique dan juga leukemia. So itu dia punya fokus untuk tajuk dia walaupun panjang sebenarnya kan, ada banyak-banyak ni. Tapi you cari benda-benda keyword dan dalam kes ni kalau you tengok macam mana dia tulis dia punya literature review, first dia cerita pasal overview, Second dia cerita pasal leukemia. Apa itu leukemia? Okay, everything kat dalam tu lah leukemia ni orang diagnose macam mana, sakit dia macam mana, blood cell tu rupa dia macam mana, dalam bentuk image, semua dia masukkan oh, dalam tu. Start daripada 2.3, dia dah start cerita pasal segmentation technique sebenarnya. Dia cerita pasal image processing, color model apa yang ada, okay, dan teknik-teknik apa yang ada semua dia cerita dalam ni. So, inilah uh, how you um, uh, trigger segmentation teknik apa yang ada Uh, dan seboleh-bolehnya You cuma ceritakan apa yang You guna, metodologi yang you guna Okay, sebab kita nak uh, highlight Bahawa um, semua method-method ni nanti saya akan guna Dalam metodologi, akan lebih dikembangkan Dalam metodologi, okay Dan kalau tengok 2. Uh, oh dia punya subsection ni salah 2.11 dengan 2.12 Dia highlight review of published paper Dia review uh, existing research Dia himpun-himpunkan Uh, publish paper yang dah pernah orang buat dan nah, dia compare Okay, dia compare apa beza antara projek-projek yang orang lain pernah buat sebelum ni Okay Untuk next um, Apa itu previous work? Okay, mungkin pernah tanya kan apa itu previous work um, definition dia dia adalah existing work that is similar to your project. Contohnya kita panggil feeder system, um, sistem um, bagi makan kucing ke, bagi makan ikan ke. Of course dah ada banyak di pasaran. Of course, of course dah ada uh, orang lain yang develop. Okay, so you cerita pasal projek-projek tu. Apa IO dia, apa dia punya um, flowchart dia and everything. Okay. Find out about the attempt they use to develop the project. Macam mana cara dia develop tu? Okay. Sebab nanti you nak compare dengan cara you pula. Okay. Sebab mungkin uh, cara you lebih simple, um, lebih memudahkan menggunakan kurang alatan. Okay. You nak highlight you tu adalah kelebihan projek you lah. Try to find something within five years back. Ini saya cakap tadilah five years. yang yeah, Sampai cap of 2020. And last but not least, try to list the advantage and limitation of previous project. Okay. Kenapa kita nak tengok projek-projek lama sebab kita nak tengok apa kelebihan dan kekurangan dia. Kekurangan tu kita jadikan problem statement kita. Kelebihan tu kita cuba untuk um, repeat lah sebab dia dah buat eksperimen tu dan berjaya. So kita cuba um, ulangkan balik benda tu supaya kita tak perlu nak explore everything dengan um, daripada uh, scratch kan. Yang mana yang orang dah buat dan proven berjaya kita ulang. Yang mana yang belum berjaya tu kita cuba untuk uh, fill in the gap lah ah uh, itu itu dia punya uh, tujuan untuk previous and existing work. Okay, uh, ini adalah satu contoh table yang you boleh buat kalau you nak buat comparison. Okay, dalam table ni dia listkan author-author yang dia baca paper tu di sebelah kiri sekali dia listkan berserta dengan tajuk dia. Uh, student ni uh, student FYP tahun 2018 sebenarnya. So you boleh nampak dia punya five years back tu dia punya authors adalah within 2013 sampai 2018 lah sepatutnya sebab 5 tahun kan. Hmm. Okay. So dia buat dalam bentuk table detik je. Orang ni buat apa? Dia cover thresholding. Dia cover age detection. Okay. Uh, second author uh, uh, dia cerita pasal sama juga age detection. Third author dia guna lab color space. Ah, uh, so ini adalah one of yang the technique yang you boleh guna tak wajib tapi uh, memudahkan kalau you boleh summarize uh, dan kita boleh take, uh, olah dari sini kita boleh nampak apakah teknik yang paling ramai orang guna contohnya okey uh, satu lagi contoh untuk next slide okey kat sini dia tak guna dalam bentuk titik-titik tadi kat sini dia list satu-satu Okay, uh, author pertama apa yang dia fokus, tajuk dia adalah Smart Surveillance Monitoring System using Raspberry Pi NPR sensor. Apa output dia, outcome dia to this uh, result dia gini-gini-gini. Uh, yang paling penting kalau table macam ni yang kita nak tengok table yang hujung sekali drawback drawback tu sebenarnya limitation lah. Hmm. Apa kekurangan uh, projek ni Okay, biasanya author dia tak tulis drawback saya gini gini gini. Tapi sebenarnya kita yang di, uh, derive lah kita baca, kita cakap oh, dia tak cover benda ni. Ah, uh. so kita kita ulas. Ah, uh, drawback tu kita yang kamak. Okay. Benda okay. yang kita ulasanlah daripada apa yang kita nak uh, compare dengan kita punya apa kerja nantilah, projek nantilah kan. Yang betul, ni kan. Betul, betul. Uh, okay. Kita kalau boleh kita nak cari loophole lah sebenarnya kan. Ah, uh, uh, of course um semua projek tak perfect. Projek kita okay. pun tak perfect. Nanti ada kan ada orang ulas. So it's improvising yeah. lah. Sebab tu setiap tahun akan ada projek baru lah kan. Kalau <laughs> tidak dah habis dah projek orang tak buat dah. <laughs> orang tak buat dah. Uh, semua dah complete dah perfect dah. Tak ada orang buat projek dah. Sebab kita uh, something yang kita kena ingat kita tak boleh nak make it perfect dalam semua angle. Hmm. Uh, dia mungkin accurate tapi dia lambat. Uh, so dia punya drawback dia lambat lah. Kan uh, so, so mungkin you nak try untuk buat accuracy dia tu uh, still remain dan you cepatkan setiap proses dia. Uh, itu antara benda yang kita trade off yang kita cuba buat lah. Hmm. Okay. okay so next slide. Okay. <laughs> okay uh, writing saya tahu sangat susah untuk kebanyakan orang lah. Sebenarnya kan. <laughs> to me juga walaupun dah banyak tak kali tak writing. Biasa aja kan. Ini kan. Ya? <laughs> so saya dedikasikan ni kepada semua pelajar. You are not alone. Okay. Betul. Tapi um, dia macam kalau tengok gambar ketiga tu dekat je. Gitunya otak dengan, dengan, PC tu dekat je. Kita nak transfer. Uh. <laughs> kan tapi masalahnya tak boleh nak transfer. <laughs> kan? Uh, so um, The most impossible short distance in history of humanity So writing is a skill Yang you akan develop um, In time Tapi kalau you tak cuba untuk mula You takkan dapat develop benda tu So betul. that is something that um, Yang saya perlu remind lah Maksudnya uh, Tersiratnya ialah You tak boleh tunggu seminggu lagi nak hantar You, you write <laughs> <laughs> Ya yeah, betul itu memang akan jadi impossible lah. Okay, hmm. you akan berjaya hasilkan tapi hasilnya itu you akan rasa alah tak puas. Okay, hmm. so you kena start early, tulis sikit-sikit-sikit along the way you akan groom you punya report to be something yang you akan uh, bangga lah, proud of it. Ya. Okay. Uh. Sebab kadang-kadang kalau ambil masa seminggu tu sebab kadang-kadang dalam masa sehari tu kertas kosong yang kita dapat try to macam tadi lah percentage of uh thinking of uh writing tu kan besar uh, daripada betul-betul writing kadang-kadang satu muka surat tak dapat kan betul, itu normal betul. <laughs> itulah sebab saya memahami sangatlah proses of writing tak semua orang ada skill Uh, menulis a uh, ada setengah orang dia sangat bagus in developing practical work a uh, projek dia sangat hebat tapi yeah. nak transfer apa yang kehebatan projek Itu ke yeah. ke dalam ke atas kertas memerlukan masa lah so yeah. uh, advice yeah. saya setakat ni sampai tahap ni um, start early start early kalau you masih ada you masih ada masa start sekarang uh, Okay, habis je ni terus pergi buat TOC dan <laughs> do sambal yeah, online <laughs> Okay, I think I I, I finish on session 2. Kalau ada soalan nak tanya sebelum kita masuk session 3 ke? Okay, kita tunggu uh, tengok ada respon daripada pelajar. Okay. Uh, okay, so saya rasa uh, ada ada satu dua soalan je yang yang ditanya. Okey, uh, so kalau tengok kat sini kan pasal literature review tu, uh, ada soalan uh, berkaitan tentang uh, theoretical aspect tadi tu, uh, Dr. Rafika. Kalau theoretical aspect tu maksudnya nanti uh, di, kita perlu tulis dia tu kena memang uh, dalam lima tahun saja ke dia tanya? dia kalau katakan macam fakta-fakta macam formula-formula tu uh, boleh tak kita lebih pada lima tahun? Ah okey uh, okey. Okay, macam okay. Uh, ada tengah uh, setengah macam formula-formula ataupun hukum-hukum yang termaktub contohnya macam Arama, hukum, eh. semua tu tak pokod kan? <laughs> betul betul betul. Lima <laughs> <laughs> tahun <laughs> tu sebenarnya yeah. dia um, kepada yang previous work tu sebenarnya bukan oh, theoretical. Yeah. So itu ah telah mungkin dia menjawab sebab mungkin dia uh, silap faham teoritikal aspek nak tulis formula tu kan. Sebenarnya Betul. yang Dr Rafika rujuk tadi yang 5 tahun tu adalah uh, previous work ataupun reference yang terkini lah kan supaya hmm. kita nak tunjukkan bahawa uh, projek kita yang buat ni kita bukanlah benda yang dah kuno kan yang dah primitif tapi benda tu masih lagi up to date. Kan? Betul. Macam tu kan maksud Dr Rafika kan. Ya. Yeah. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay, Sebab okay. biasanya teori ni memang banyak teori yang dah lama establish, Betul doktor ni? Betul. Yeah, yeah. Saya pun tersilap tadi tak highlight yeah. part tu. Uh, dan biasanya juga kita pun macam saya cakap tadi juga lah kita pun dalam reference tu kita taklah wajibkan 100% 5 years back kan? Kita nak uh, most of it dan teori pun biasanya kita tak masukkan banyak-banyak sangat teori. Teori yang yeah. hanya relevan dengan projek kita yeah. je yang kita nak masukkan. Hmm. Yeah. Uh, supaya kita nak tapi, buat macam ni Saya rasa memang kalau 5 tahun yang reference tu memang uh, wajib uh, apa kita highlightkan kepada pelajar sebab kalau ikut a uh, apa um, akreditasi beretek pun dia akan rujuk eh akan rujuk hmm. uh, dekat reference tu dia ambil maksudnya laporan tu student uh, ambil rujukan tu bila Hmm, Even dalam betul. syllabus kita pun sebenarnya dia akan rujuk Dia akan semak balik uh, Adakah reference kita tu yang dah lama Dia tak mau kalau uh, Dia biasanya dalam within 5 years lah Kalau katakan buku lama Tapi dia nak latest version uh, hmm. ha, Dia akan rujuk So memang saya sesu rasa sesuai lah yang Dr. Rafika cakap Mention yang reference tu sebenarnya kena 5 tahun ke bawah lah Within 5 years lah Maksudnya kalau 2021 mungkin kita ambil daripada 2000 apa tadi doktor Pika tu, nak 2016 sampai 2020 pun boleh ha, kan kan ha. 2021 ha, mungkin tak ada lagi tak lah, tak lah, lah, ada tu. tapi sekarang pun walaupun uh, apa covid ni pun saya rasa ada juga dah yang dah dah ni kan sebab dah, lagi orang banyak masa menulis kot agaknya <laughs> Kan? Ha, ha, betul, kan? betul betul. Kita boleh boleh ya. boleh budayakanlah sebenarnya ambil ya. yang 5 tahun ni sebab kalau kita dah terbiasa dengan norm macam tu kita betul. dah jadi tak lah kita ambil 5 tahun terkini tak boleh lah ambil yang tahun 19 10 punya reference kan. Itu pula kan maksudnya ha. kita tu tak tak up to date lah nanti dia tak relevan lah pula dengan kita ha, punya yeah. ni kan lah. Dengan projek tu So dia akan tertanya-tanya lah macam uh, panel akan tertanya-tanya Ini ambil daripada mana kan hmm. Contohnya kalau macam sekarang ni uh, Banyak uh, projek yang berkaitan Raspberry Pi ke Arduino kan Tiba-tiba student pergi guna yang controller yang lama kan So dah, dia macam uh, agak uh, kan agak pelik uh, sikit lah Okey dia, so dia dia sebenarnya dia... kalau kalau bahagian theoretical tu pun dia macam ni teori tu evolve teori tu sendiri pun akan evolve contohnya yeah, yeah. dia uh, uh, cetusan awal tu mungkin lama lah kita mungkin akan cite benda tu uh, dan dia bukan dalam 5 years back tapi yeah. dia punya contoh kalau kita ambil macam sekarang ni trending AI artificial intelligence kan smart yeah. system lah, neural network, machine learning deep learning macam-macam kan so yeah, yeah. kalau kita cite uh, neural network asal tu dia mungkin dah lama lah mungkin awal yeah. 1990-an kan tapi yeah. benda tu dah evolve dan terkini kita dah ada yang um, paling latest yang ini uh, yeah. contohnya macam tu lah Ya, tapi kalau fakta yang macam saya kata tadi tu dia memang kalau kita ambil yang lama pun is okay kan? Is okay, is okay. Fakta ha. tak boleh dan nak ubah tarikh dia. Tak ya, boleh <laughs> ubah mulu-mulu kan. Kesilimkan hukum dan sebagainya kita daripada zaman mana lagi kan? Betul, betul. Okay. okay. Uh, so, uh, boleh kita teruskan ke? Saya rasa eh. session tiga. Okay, kita teruskan kepada uh, metodologi. Okay, dipersilakan Dr. Afika. Okay, on time, masa jam, session, session one, session two. Ya. <laughs> yeah. Okay, metodologi ni saya rasa antara part yang paling penting lah. Dan saya yeah. rasa student pun ada banyak point yang dia nak masukkan dalam metodologi. Macam berkobar-kobar nak write metodologi ni. Sebab yeah. uh, uh metodologi ni menceritakan how you develop the project. Okay. Mm. Okay, uh, point generally uh, metodologi ni kena, kena ada apa uh, my first point, it should serve as an instruction manual with which another person could completely duplicate your result. Okay, faham tak? Dia macam, kalau ada orang lain nak tiru project you, dia nak try develop the same system, dia boleh tengok metodologi yang dia boleh buat. Sepatutnya macam tu. Should be as detailed as that. Tapi tak payahlah sampai too detail okay tapi dia kena ada fasa-fasa development daripada mula sampai akhir so instruction manual how do you develop the system one by one phase by phase um part by part kalau you ada hardware ada software bila you integrate macam mana you integrate so semua tu kena ada dalam chapter 3 methodology okay should include fact procedure equipment data detail test perform semua ni. Ha, uh, tengok macam banyak lah. Tapi sebenarnya dia berkait sum, sum, uh, each other dan um, rangkuman dia akan jadi sebenarnya dia tak akan terpisah lah prosedur ikut prosedur uh, subsection lain, equipment subsection lain tak. Semua akan berkait dalam satu subsection yang sama. Dan yang paling penting you kena highlight apa specialnya your work. Okay. Bahagian mana yang special dalam metodologi ni you kena ceritalah. lah. Okay. Okay. Kalau kita tengok next slide. Next slide. Okay. Uh, semasa menulis metodologi, you kena berhati-hati dengan dua ekstrim ni. Ekstrim yang pertama adalah you tak terangkan dengan clearly. Not explaining clearly what you did or being specific on how you did it. Maksudnya, you surface je semua cerita. Generally, orang pun tak boleh uh, nak duplicate. Dia tak tahu komponen apa you guna, macam mana you connect, you tak provide um, diagram, kan? Maksudnya itu adalah one extreme. Okay. Tak ada apa-apa yang you yang tak ada apa information sangat. Another extreme to the other end adalah you cakap uh, terlalu detail. Telling about almost every tiny detail and boring the readers to death. <laughs> Maksudnya detail sangat pun tak boleh sebab uh, you bukannya nak buat user manual. Okay. So you kena berhati-hati. You must balance. Jangan Sampai tak ada apa, dan jangan sampai detail sangat sampai 400 page <laughs> Okay, <laughs> <laughs> so, so kadang -kadang, uh, dia macam, dia kadang-kadang oh, dia ada student dia yeah. Saya buat banyak benda, semua saya kena tulislah, rugilah saya buat benda-benda detail ni kan Which is true lah juga, tapi um, skip out uh, yang tiny-miny punya detail Dan uh, pen, uh, paparkan apa yang penting okay? Instead, try to show your readers how you are intelligent, how you are clever, skillful and resourceful. How you utilize your punya engineering skill ataupun knowledge. Okay, um, ada software engineering, ada computer science knowledge, ada electrical engineering knowledge. Ceritakan macam mana you utilize that. Sebab you dah belajar banyak subjek kan selama ni. Uh, hmm. to, to come to this part, to, to, come to this um, um, semester, you dah belajar banyak. So, um, benda, setiap daripada subjek tu, contribute Uh, a bit or more kepada project you. So uh, cuba tunjukkan macam mana you um, combine all the knowledge into one project. Okay itu yang penting. And then uh, okay last part kalau uh, banyak sangat detail, you boleh letak appendix. Appendix is okay, you boleh letak appendix, you ada 100 result tapi dalam you punya ataupun methodology dalam bahagian main uh, thesis, main report, you just letak dua atau tiga. Uh, example. Okay, yang lain-lain tu kalau you nak letak juga, letak appendix. Okay, sebagai um, um bantuan lah kita Mereka. kena Kan? Maybe boleh letak dalam appendix kot. Ha, ah, uh, appendix pun dia, appendix lah. Yeah. Ataupun kalau rasa-rasa benda tu tak membantu, tak payah masukkan je. Yeah. Kalau orang nak, dia akan contact you sebagai author. <laughs> <laughs> ah, betul, betul. Ah. Uh. Okay. Baru boleh diman ya. Betul. <laughs> okay. Next kita tengok Apa core Dalam metodologi ni Benda-benda uh, yang uh, Wajib adalah Yang kita katakan Benda pertama adalah Flowchart Okay Flowchart is a must lah Dalam metodologi Dia ada banyak kategori Flowchart ni pun sebenarnya uh, The first thing is Maybe the overall project uh, Macam ni you design Mula-mula you You design Lepas tu you develop Lepas tu you test Itu adalah overall project Okay Phase uh, by phase dia uh, You assemble You integrate You test uh, Banyak lah proses yang ada uh, then uh, second type of flowchart adalah algorithm kalau you ada teknik kalau you ada um any algorithm itu akan jadi separate flowchart pula itu ada step by step procedure flowchart ni biasanya memudahkan um, pembaca faham dia tak perlu baca banyak okey dia baca explanation di bawah flowchart tu untuk um untuk untuk dapatkan detail yang lebih clear je tapi bila dia tengok flowchart dia dah faham oh ini dia punya flow Uh, sebab picture speak thousand word kan kita kata macam tu kan so kalau kita tengok gambar kita dah oh kita boleh terus dapat dia punya main point okey uh, benda kedua adalah block diagram okey block diagram pun biasanya dalam engineering project kita banyaklah kita ada io you ada you punya processor contohnya kan you ada you punya hardware macam you connect antara io dengan hardware tu ada intermediate punya connection ke Atau you direct connection berapa banyak you punya io okey And then last but not least, you ada schematic diagram. Schematic diagram ni lagi detail lah daripada IO, block, di, uh, block diagram. Block diagram ni biasanya boxes je. Boxes je you don't have all the detail of the connection. Tapi kalau schematic, uh, itu detail lagi lah. Detail sikit. Uh, mungkin sesuai, mungkin tak sesuai. Kalau dia terlalu detail macam cakap tadi, letak dalam appendix. Kalau dia simple, boleh dijelaskan, boleh dia explain, you letak dalam main, main report lah. Okay, next kita cuba tengok. Ni contoh flowchart um, uh, daripada pelajar yang sama. Okay. Uh, flowchart di sebelah kiri uh, is a overall flowchart of the whole project. Kita boleh tengok kat situ. Dia letakkan ada phase 2, phase 3, phase 4. Dia letakkan dalam kotak. Dia, dia rangkumkan. Okey, ini proses-proses ni dalam phase yang sama. Uh, phase 3 ada banyak proses. Okey. Dan um, di sebelah kanan pula adalah proses. Salah setiap daripada proses dalam flowchart overall tu ada proses asing. Proses yang berasingan. So, dia, dia huraikan tu menggunakan satu flowchart yang berbeza pula. So, threshold tu untuk yang um, daripada overall flowchart threshold process tu dia huraikan okey ini detail detailnya how I do my thresholding process okey so you mungkin ada uh, ber you ada banyak flowchart mungkin you ada satu flowchart doesn't matter tapi yang penting to me in designing a project bila you nak buat project you ada fasa fasa pembangunan okey you ada fasa pembangunan you test you read the IO, input apa apa yang you gunakan perlu tak you process the data perlu tak you simpan data tu dalam server, dalam database ataupun perlu tak you retrieve daripada somewhere. Uh, flow tu yang kita nak tunjukkan. Supaya bila kita nampak daripada gambar, kita terus dah boleh bayangkan how to develop the project. So itu pentingnya flowchart lah. Okay. Untuk next slide, kita akan tengok ini contoh block diagram. Okay. Dia tak ada flow. Dia tak ada start, tak ada end. Err uh, combination of uh, beberapa sistem. Ini adalah satu projek. Okay tracking kereta. Tra car tracking. You nak track where the car is at. Dia ada communication system stand on its own. Dia ada remote control system dia. Dia ada remote monitoring system dia. So you kena you nampak kat sini nampak dia block kan? Empat-empat empat segi je. So this yeah. are block diagram. Tapi kita nampak dia ada raspberry pi kat tengah-tengah. Itu yang menghubungkan antara banyak-banyak sistem yang lain. So kita faham GPS receiver tergolong dalam location tracking system. Tapi dia menghubungkan um, smartphone dengan GPS receiver melalui Raspberry Pi, melalui Wi-Fi. So kita nampak dia punya interconnection. Okay. Dan kat sini juga kita nampak detail. Kita tak tahu pun macam mana you connect camera dengan Raspberry Pi. Kita tahu pun macam mana you connect motion sensor. Tapi kita tahu ada element motion sensor, ada element camera, you ada server within um, apa nama? overall block diagram macam ni. Okay. Okay. Yang ini adalah saya tak panggil schematic diagram jugalah ni. <laughs> dia lebih kurang pada layout design lah sebab kalau schematic dia takkan nampak bentuk device tu sendiri kan. Dia dekat oh, sini. Dia, dia letak breadboard, ada LED. So yeah. I will call this um, overall layout design. Tak pasti di peringkat jabatan wajibkan tak schematic layout? Uh, ada tak lah, Ada. ada. Okay. Uh, ini memang uh, block diagram dengan schematic diagram tu Tapi sekarang ni saya rasa sebab di, sebabkan di Arduino Ramai student yang buat uh, layout macam ni juga Layout design macam oh. ni Tapi uh, ada sengah yang letak macam ni Tapi kami suggest lah untuk dia orang uh, apa, Translatekan benda ni ke dalam bentuk schematic lah hmm. Mm -hmm. Yeah. You could have gone through the uh, training lah Macam dia nak convert tu kan <laughs> Ya yeah, ya yeah. dia ada oh, guna okay. yeah. apa software sebenarnya untuk uh, nak, uh, apa buat PCB layout dan sebagainya kita guna Proteus dekat sini. Oh okay. yes you should do that. Okay. Yeah. So, benda Sebenarnya tu memang betul lah uh, macam kita cakap tadi Accumulative uh, of gabungan semua-semua benda belajar daripada even first year sampai sekarang. Betul uh, kan? betul. Ha uh -huh. yeah. semua skill tu juga yes, berkumpul eh. dia kumpul dekat project daripada sem 1 sampai ke sem 5 tu. Hmm, so kat sinilah you nak tunjukkan wah, wow, I am a final year student. Yeah, <laughs> <I'm> capable <laughs> of doing something kan. <laughs> Betul. Okay, So, uh, apa yang saya nak highlight kat sini adalah methodology should consist of benda-benda macam ni yang accompany you punya explanation. Kalau tak ada diagram, report akan jadi sangat boring. <laughs> Okey. Yeah. Kita nak baca um, kebanyakan orang akan tengok diagram dulu dan dia akan beralih kepada explanation kalau dia berminat dengan diagram tu. Okay, hmm. tapi explanation pun sama penting. Bukan kata okay letak diagram dah, that's it. Tak boleh sebab diagram tu dia tak boleh explain itself. You yang kena explain diagram ni pasal apa, apa yang ada dalam ni. You sure kena cerita baliklah. Uh, uh, figure 2.1 uh, menunjukkan uh, hubungan di antara apa dengan apa, uh, connection dia apa dengan apa, kenapa you develop macam tu. So semua tu kena kena cerita. Okay. Okay. Uh, so cuba kita tengok slide seterusnya which is this one. Okay. Kita akan start dengan slide yang kalau macam ni kalau you tengok pun you boring kan. <laughs> Banyak words kan. Sebab <laughs> so, design is what you did. Okay. How what does the system look like? Apa yang you buat? Sistem tu ada apa? Uh, ada hardware, hardware apa? Komponen apa? IO apa? So you kena explain. So bila you buat satu diagram, you kena accompany dengan explanation macam ni. Apa hardware yang you guna? Apa software yang you guna? Okay. Macam mana uh, connection antara hardware dengan software tu? Kalau you ada guna database, you ada guna server, you yeah. ada guna IOT contohnya. Uh, macam mana you connectkan antara data daripada input Masuk kepada server processing data tu Masuk ke IOT pula Macam dia, dia relate? So benda tu yang you, you Ceritakan lah. Okay. Sebab um, Satu benda yang um, uh, Student selalu Terlepas pandang juga. Sebab dia dah buat Projek ni lama kan. Eh. Uh, dia rasa Semua orang faham apa yang Apa projek tu. How, how the Project function. Sebab dia sendiri Sangat faham. So itu Antara benda yang you cuba untuk jangan miss lah Kena cerita Every little detail but not too detail again. Okay. Function apa yang um, kalau you buat sistem uh, function apa yang setiap uh, user perform lain-lain. Kalau admin buat something, kalau user dia buat something kan. Okay. Uh, data tu bentuk dia macam mana? You collect data, temperature, apa lagi data you collect? Um, uh, humidity, um, apa data yang you collect you kena listkanlah dalam table, dalam dia punya unit, you kena cerita. Semua tu okay. Macam mana data tu you collect daripada sensor, raw data dia macam mana you process tak data tu ataupun adakah you guna raw data tu terus masuk untuk uh, next uh, next step ataupun next phase kan okay. Uh, algorithm. Algorithm ni biasanya kita kata mungkin berat jugalah. Mungkin kita kata mathematical equation. You dapat data, you calculate sikit then you produce something. Okay, apa equation tu? You multiply ke whatever yang you guna Semua kena cerita dalam bahagian ni, bahagian designing ni Okay, sebab kita tak nak tiba-tiba, okay ini input, okay ni output Macam mana dia berjalan uh, daripada face input ke output ni uh, Orang tak tahu, so shouldn't be that way lah Okay, okay next, itu pasal what Next kita tengok pasal how Okay, what tu tadi apa, how tu bagaimana macam mana you connect? What data? Data apa? Coding tool apa? Okay, you guna Python ke? You guna Raspberry Pi tadi? You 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 code guna language apa? Ada development kit tak? Okay, ada IDE apa-apa. Semua mention. Mention dalam metodologi. Okay. Uh, daripada mana dapat lah kalau guna library. Tak salah guna library kan. Tapi at uh, least ceritalah library tu guna dia kat mana. Okay. Um, kalau ada server, di, macam mana you set server tu? Okay. Sebab ingat tadi kita punya uh, purpose methodology kita nak kalau ada orang ambil report kita dia boleh uh, duplicate project you. Okay. Dia boleh buat balik. Ditiru step by step jadi. Okay, itu itu uh, kita punya aim lah. Okay. Um, what cool or creative ideas that you came up with? Okay, ada setengah orang dia sangat kreatif. Dia modify sana sini. Okay, dia biasanya orang buat in one way A, B, C, D. Dia buat A, B. Lepas tu dia ada B apostrophe C ke. <laughs> okay, <laughs> you kena cerita. Okay, innovative way you buat. Kita modify tanu tani jadi result dia cantik. Ah, uh, hmm. dia punya, ah uh, itu you kena cerita dalam methodology lah. Okay. Uh, next step will be about uh, yang penting testing. Semua orang buat testing. Kenapa kita test? Sebab kita nak define projek kita tu berjaya ke tak? Okay. Uh, what could possibly go wrong? Kalau error, kenapa error? Okay. Satu benda yang kita selalu miss adalah bila dah error dia cari jalan tanpa reporting kenapa tadi tu dia dapat error. Uh, tapi uh, significant significant reporting adalah um, What type of test help to locate bugs or logic error? Kenapa tadi kita dapat error? So kita macam ceritakan sikit lah Kenapa kalau kita guna this kind of setup uh, You won't get the result Result dia tak akan dapat elok ke contohnya speed akan slow So benda-benda macam tu you boleh mention dalam methodology Walaupun itu bukan result akhir you okay um, how did you make the testing environment realistic? Contohnya, you nak um, measure temperature contohnya kan. Macam you set you punya environment. Berapa uh, range of temperature yang you uh, nak ukur. Okay, kat mana you bawa you punya sensor? You masuk dalam peti air ke? Ataupun you pergi kat tempat yang panas? You masuk bilik aircon? Okay, you kena cerita. Okay, sebab itu menunjukkan how, macam mana, meluasnya testing yang you buat yang menunjukkan you punya result Is generalized. Okay. You tak duduk okay device ni memang duduk atas meja saya selama empat belas minggu itu je lah temperature dia. So you tak buat testing. Ah, mm -hmm. uh, you tak you tak bring uh, you tak bawa sensor tu ke extreme condition yang uh, kita boleh tengok apa dia macam mana kalau at, uh, extreme condition dan kalau you buat yang uh, normal room temperature benda-benda tu kena kena take note. Okay. Ha uh, Dr. Rafiqah mm. uh, uh, Kalaulah katakan uh, Kita dah Buat limitation kan Dalam scope of project kita Okay yeah. uh, Tentang Let's say tadi yang pasal uh, Kita nak buat testing ni kan Range kita nak ukur tu kan Dia nak How to testing environment realistic tu So maksudnya kita uh, Dalam Konteks uh, uh, Scope of project kita Dah letakkan limitation kan So untuk testing ni uh, Adakah perlu uh, Contoh macam Katakan Tadi Dr. Fika Cakap Kita nak Limitation kita dalam Satu ruang bilik katakan So maksudnya uh, jarak tu kita kena buat different angle ke macam mana sebab kalau dia static tu maksudnya kita tak buat testing kan maksudnya tu dia kena tengok apa yang kita nak proof contohnya kalau kita macam dalam video yang sama mungkin kita bukan nak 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 test bahagian temperature sebab kita contoh tadi temperature kan mungkin kita nak kita nak test jarak macam doktor ni cakap tadi jarak kan so itu adalah something else lah macam dia mesti ada parameter yang kita decide nak test. Dia yeah. tak boleh semua parameter statik. Okay. At least ada satu satu parameter yang kita variskan lah. Contoh uh, jarak pengesanan, sensor hmm. kan. Uh, tapi yang lain-lain tu statik lah. Temperature statik, uh, tempat statik, tak ada masalah. Tapi kalau semua statik tak ada testing lah. Dia tak boleh ha, buat apa-apa. Tak ada apa-apa, tak ada graf yang nak Resortkan lah kan, ah. tapi saya rasa Kalau let's say lah katakan nak ukur temperature Maybe kita buat perbandingan antara waktu pun Boleh kot, ah, waktu boleh. pagi kan Malam, pagi mungkin Temperature katakanlah berapa, berapa Degree kan, let's say uh, 20 degree And then uh, tengah hari Maybe uh, 30 And then malam Betul. mungkin kurang lagi. So maksudnya dia yang yang penting testing adalah kita nak tengok uh, parameter apa nak kita nak buat dan juga mesti ada perbezaan baru tak nampak statik kan. So kita boleh plotting the graph. Betul. Kan? Betul. Okay. You kena tengok Betul. balik projek tu lah contohnya. Contoh kita bagi smart lighting system. Kita katakan smart lighting system kan. Okay. okay. Kita kata lighting mesti uh, lampu ni kena menyala bila dia gelap. How do you define gelap? Hmm. Kan yeah. uh, so kita kenalah buat test masa tengah malam, uh, awal pagi, tengah hari. So kita uh, uh, ukuran kegelapan itulah yang kita vary kan yang kita ukur kan. Uh, so kena tengok balik kita punya uh, objektif yeah. tadi. Sebenarnya testing tu dia berbalik kepada objektif. Uh, hmm. you nak you nak ukur objektif you tu tercapai ke tak. Kan uh, contohnya macam Uh, in term of attendance tracking tadi Okay, kalau you limitkan uh, User 10 orang Contohnya, you hmm. kena test lah Okay, kalau user bawah 10 jadi macam ni Kalau user atas 10 Jadi macam mana? Kenapa hmm. semua tak boleh uh, Tak boleh tampung ke contoh kan hmm. uh, So, mesti ada sebab juga Bila, sebab apa yang kita buat benda-benda ni To get some Something to report Kita nak report something dekat result nanti Ya. Yeah. Uh, so tujuan setuju so dia buat, buat uh, keyword ataupun key point dekat sini maksudnya apa-apa uh, parameter yang kita nak ukur tu dia mesti ada uh, Perbezaan lah kan dia tak statik mm. dia mm. mesti mm. boleh mm. buat comparison maksudnya mm. macam tu kan? Yeah. Betul betul. Ya. Yeah. Setiap orang akan ada different variable yeah. lah. Ha, ha. Different, ha. Uh, semua orang akan akan ada different punya benda sebab kalau tidak kita pun terbenung nak lukis gerak apa kan? Eh. Uhm kita, <laughs> tak risalah. ulasan untuk <érer> a, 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 objektif kita tak boleh tak, tercapai lah kan sebab kita tak be tahu be adakah benda kita kata nak buat benda ni nak buat perbandingan ni tapi tiba-tiba benda tu tak tak ada apa-apa efek kan. Ha, so mungkin aa, parameter ya, saya rasa pelajar perlu aa, titik beratkan parameter apa yang nak nak test dan nak hmm. tengok result tu lepas tu reflect balik kepada objektif saya rasa Hmm. Kan okay, sepatutnya so kan? so, macam tu. Betul. Okay, saya rasa that's the the end of chapter 3 rasanya. Dia uh, dia merangkumi semua tu, boleh jadi banyak lagi tapi saya uh, shortkan within that. Ya, ya. Aha, okay, kalau ada soalan apa-apa. Kejap, saya cek. Okay. Buat masa Mereka ni belum lagi Dr. Rafika So mungkin asal dia orang faham ni Ada yang tulis kata <laughs> kami faham pun Okay okay so, nama Dr. Rafika mungkin uh, Boleh Trust sambung it. lagi lah Nanti saya buat ulasan kemudian Okay okay Alright. Chapter 4 adalah um, Result dan discussion So hasil daripada Metodologi yang kita dah rangka tadi sebenarnya Okay. Uh, sebab tu juga um, dekat apa um, student saya benda-benda ni saya suruh dia buat awal sebelum sebelum mula menulis lah sebenarnya. Okey, yeah. apa yang dia plan? Dia nak dia nak dia nak present result dia macam mana? Dia nak lukis graf ke? Dia nak lukis pie chart ke? Uh, Grafnya tak ada lagi. Pie chartnya hmm. pun tak ada lagi. Testing pun tak buat lagi. Tapi dia bercita-cita <laughs> nak buat kan. Jadi, bila dia bercita-cita nak buat, dia kena plan. Oh, saya nak aku nak kena buat eksperimen ini to get this graph. Uh, so, baru towards the end, dia dah ada data untuk plot graph tu. Okay. So, macam dalam methodology, kita nak um, attract reader dengan presentkan flowchart, presentkan block diagram. Dalam result, kita bagi uh, diagram dalam bentuk graph, dalam bentuk data or uh, table. Okay. Tak boleh tulis semua. Okay. Tapi yang penting, you kena rearrange it supaya dia nampak neat, Okay, kemas dengan explanation. Setiap um, figure, setiap table, you kena cite dan explain. Cite so, explain maksudnya macam mana? Uh, uh, rajah 2.3 menunjukkan apa-apa-apa. Ceritalah. Okey, apa yang kenapa you letak rajah tu kat situ? Mesti ada sebab. Gambar yang tidak diceritakan saya selalu cakap ini adalah gambar hiasan. <laughs> Okay, macam gambar kat rumah kita letak gambar kan Dia yeah. tak ada explanation kan <laughs> Untuk mencantikkan je Tapi tak ada purpose Kita letak gambar bunga Yelah purpose dia mencantikkan Tapi tak ada apa-apa tersirat di sebalik gambar bunga tu kan? Okay. Uh, so gambar dalam report you tak boleh macam tu Dalam report yeah. you mesti gambar-gambar yang penting Gambar-gambar yang um, berkaitan dengan projek Dan perlu ada penjelasan untuk setiap diagram Setiap figure, setiap table Okay Okay, dalam tajuk ni ada dua pecahan. Ada result, ada discussion. Apa beza dia kita akan tengok sekejap lagi. Okay, discussion link the finding ataupun result dia kepada research objective tadi. So, kita akan um, recap balik. Objektif tadi tercapai ke tak daripada chapter ni lah. Okay, you ada tiga objektif. Sekarang ni you kena prove bahawa tiga-tiga tu you dah buat. You dah develop system, you dah berjaya hasilkan um, something. Macam tadi student tu dia nak buat um, warning system kan. So uh, warning system tu berjaya dihantar kepada pelajar benda, benda macam tu. Okay. Uh, bawah sekali ada saya tulis separate subheader tanda soal. Okay. Hmm. Itu um, uh, tertakluk kepada supervisor sebenarnya. Ada sesetengah supervisor dia suka asingkan subtopik result bawah tu dia sub, subtopik nama discussion. So bagian hmm. result dia beri result je. Bagian discussion tu baru dia ulas apa-apa result yang dia dapat tadi. Okay. Ataupun kalau tak separate, you boleh combinekan sekali. Contohnya, uh, bila you present satu graph, you cerita, okay, graph ni menunjukkan ini, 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 ini. Sambil tu you cerita juga discuss kenapa graph tu begitu. So, itu adalah discussion. So, you tak asingkan discussion tu dalam separately subsection. Okay. Uh, so, ada dua, dua method lah di sini uh, yang you boleh gunakan bergantung kepada keselesaan penulisan. Ada orang pandai, dia pandai mix up ada orang dia, dia lebih selesa untuk asingkan. So terpulang. Asalkan ada. Bendanya ada dan um, berkaitan. Okay. Okay. Kalau kita tengok antara benda yang boleh letak dalam result adalah kalau you buat sistem, you letak interface lah. GUI kita panggil GUI. Okey, graphical user interface. Kalau you develop anything, uh, web-based system, you kalau taklah you punya muka depan, muka kedua bila you klik ni jadi apa? So, itu adalah apa yang you present kalau you ada um software based project. Okey, macam mana output dia? Namp uh, look like. Okey, a uh, you uh, sebab sekarang ni lah report kan. Kalau you demo, you boleh click. Okey, klik, buka klik ni nampak ni. Klik ni keluar ini. Dia ada banyak linkage kan? dalam hmm. report you kena um cuba untuk letakkan diri you sedang mendemo <laughs> macam mana kita nak cakap macam mana? <laughs> kan sebab you nak report to speak on this, on, on your behalf kita ya, nak betul. report tu ah uh. seolah-olah kita demo itulah yang patut ada dalam report Okay. Uh, kalau ada macam software base ada akan ada interface lah. Okay. Interfacing daripada satu page ke satu page. Okay. Um, biasanya kita akan buat neatly dan kita cerita setiap button tu buat apa. Ada what element dalam interfacing tu. So itu yang kita cerita kalau kita buat software base project. Okay. Keluar gambar ke keluar graf ke whatsoever. Okay. Kalau you ada hardware base project pula. Um, of course hardware interconnection tadilah. Okay. uh, you ada, soft, you ada you punya processor, you ada I.O, sensor. You tunjukkan elemen apa yang you guna, device apa yang you guna. Macam mana you connect antara you punya uh, Arduino board tadi tu dengan sensor you. Dengan kamera. You tunjukkan. Macam mana uh, hardware tu collect data. Uh, tadi kita ceritakan macam ni you, can, you connect. Sekarang ni you ceritakan apa data-data tu. Uh, apa data-data yang telah dikumpulkan tu boleh am um, punya project yang dah siap tu lah, kan uh, bila dah data tu dah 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 siap uh, kita collect macam mana pula you process data data dalam bentuk nombor kan so kadang-kadang data tu raw data uh, you kena uh, modify sikit untuk jadikan dia appear sensible uh, logic kan okay kalau kita tengok next uh, next slide ini adalah benda you boleh buat you ambil gambar project you you letak dalam report okay uh, gambar ni uh, contoh yang saya ambil adalah prototype of energy management system for smart campus so mereka buat prototype tu uh, guna kotak je lah sebenarnya kan with lot of leds dia okay. ada um, uh, parking system semua integrated kat dalam tu so ini adalah satu macam mana kita nak kata um, gambaran sebab bila you buat demo you bawa prototype ni kat depan panel Okay, ini saya punya prototype kan tapi dalam report Uh, ambil, ya, gambar dia Make sure gambar tu jelas Angle dia cantik Dia boleh tunjukkan um, Kalau boleh keseluruhan Bahagian yang you dah develop lah Okay uh, Dia akan menunjukkan Okay impression lah impression Sebenarnya Oh projek dia berjaya Dan dia memang buat Dengan bersungguh-sungguh <laughs> Sebab bukan setakat ada apa, Bukan setakat ada connection wiring Yang serabut-serabut tu Tapi you have <laughs> a prototype That shows ya. how it works kan nah. Uh, so dari situ you boleh cerita And then uh, you juga boleh buat macam next phase. ini dia zoom so, pergi um, daripada gambar yang luar tadi. Ini adalah setiap bilik. Okay, dia demo bagaimana ada LED kat situ, ada fan kat situ. Mm oh, And um, you ambil lah gambar masa LED menyala, masa LED tak menyala. You cerita, okay, LED menyala kenapa? Uh, sebab rule ini apply. So, sebab tu sekarang LED tengah menyala. Okay. Ni, uh, ni, ni, ni smart room kot rasanya. Ah, ya. Yeah. <laughs> <laughs> Bentuk kan? Boleh, <Bila, laughs> boleh agak. Uh, kan. Kita, kita, kita masih tu lah. Apa daripada uh, model ni ataupun prototipe ni maksudnya kita oh macam oh menarik mungkin boleh jadikan sebagai apa idea lah kan untuk kita hmm. buat model eh, sebab student poli memang kena wajib buat model. Ah, okay, okay. okay. Yeah. Ah, so yeah, memang so. akan ada banyak gambar lah. <laughs> hmm. Okay. So bila model tu satu lagi um, gambar apa yang nak ambil? Macam tadilah kita you you play around dengan rule tekan switch ni ini menyala, tekan switch ni ini menyala kan so you kena hmm. interconnectkan dengan rule-rule tu lah uh, bila um, kedua-dua switch menyala, bila temperature gini-gini gini bila fan on, turn on so uh, itu semua benda tu dah diterangkan masa methodology tadi sebenarnya okay all the rules hmm. semua apa-apa um, yang you dah plan awalnya tu di sini nak tunjukkan okay uh, my methodology work Um, ya berjaya You dah berjaya buat Fan pun turn on Mereka tak nampak lah fan tu turn on ke sini kan Tapi, <tapi, <tapi kalau LG LG punya So kat sini punya laporan tu kan Wording kita tu hmm. Ah betul Okay Okay uh, Kalau kita tengok next part Ini contoh kalau you ada software Dalam hmm. projek ni Yang tadi tu adalah hardware dia Ini adalah software So dia interconnected software ni memberikan um, connection um, ataupun data dia collect data daripada hardware tadi yang akan dimasukkan ke dalam sistem ini so system, energy, energy management system for smart campus so dia tunjuk, so relation hard, tadi hardware so ini LED, LED menyala at the same time dia tunjuk kata um, uh, dia buang kuliah, MPU, uh, Kolej Kediaman so dia tunjuk uh, room mana tadi tu uh, graf-graf dia akan ditunjukkan, kalau kita tengok next page yang ni adalah main. Kalau kita tengok next slide, okey. Ni dia tunjuk. Dia orang kuliah satu, dia tunjuk konon-kononnya tadi dalam uh, yang dia tunjuk prototype tu. Dia, uh, dia anggapkan yang salah satu daripada bilik tu adalah dia kuliah satu. Okey. Dan dia tunjuk dia punya apa nama graf yang terhasil daripada operasi yang dia buat turn on off tadi tu. Okey. So, um, bila live demo, you akan tunjuk graf ni terpapar pada screen kan. You turn on switch, okay. Kita tunggu sekejap, 2-3 minit, dia dia, dia plot the graph Okay tapi dalam uh, dalam report You kena kumpulkan siap-siap lah data tu Sebab tu saya kata planning Planning tu penting Sebab you nak kena betul-betul plan Within setiap minit ke you nak plot, plot graph kan Kalau ada IOT project Kalau ada project melibatkan database server Okay um, Data tu mungkin ada Tapi macam mana hmm. you nak present secara cantik Dalam report kan uh, data tu mungkin um, secara generalnya raw dalam PC tapi you kena extract uh, data raw data tu dan present in a good table in a good graph supaya dia akan nampak lebih menarik lah yeah. okay okay so cuba kita tengok ni satu graph kenapa saya kata don't do this mm -hmm. Mungkin ada yang boleh teka. Kenapa? Kenapa? Don't do this. Apa salahnya? Apa salahnya kan? Ba ha. Padahal dia adalah satu bar graf biasa je kan? Ha. Macam okey lah graf kan? Ha. Hmm. Kenapa don, Apa? Salah kau ni? Ha. Okay. Kenapa don kat sini? Sebab um, satu benda pertama kita tengok beza dari segi senggat, senggat apa percentage. Belah kiri graf dia yang paling tinggi 90. Mm. Kan belah kanan dia 100. So dia dah not comparable dah sebenarnya. Kita nampak hmm. macam belah kiri tu tinggi lagi tapi sebenarnya mungkin tak. Mungkin okay, sama kan sebab dia punya hmm. uh, setting of the graph tu tak sama. Okay uh, so how to do how to solve this? Kita tengok next next slide. You boleh combine everything in one graph. Combine everything sebab sekarang ni kita ada tadi dia separatekan by uh, subject. Uh, uh, graf belah kiri pasal subjek 444, graf uh, belah kanan yang tadi 555 kan. So sekarang ni bila kita combine everything, you boleh combine like dalam uh, ni kita ada uh, 5 subjek terus. Okay? okay, so that's a lot of information within one graph. Tapi student dia pun pandai juga Dr. Nair. Dia macam dia nak bagi banyak benda. <laughs> ha, yelah kan sebab nanti kan <laughs> tapi itulah kadang-kadang kita uh, diorang banyak graf tapi macam Dr. Rafika cakap hanyalah sebagai perhiasan sahaja. <laughs> kan? dia tak signifikan. Dia, nah. dia tak ada tak ada. Ha, betul? Okay. Dia nak bagi banyak sebab dia macam tak, tak ada nah, apa nak, nak, ni nak apa tak apa kan. Nanti tak tebal kan? <laughs> <laughs> Okey, <laughs> ha. tebal tak penting. Yang penting kualiti. Okay. Yeah, ya, uh, so kalau macam kan, you dah ada graf ni satu ni, it speaks a thousand words, you dah boleh buat macam macam tafsiran daripada sini. Betul, you boleh betul. compare betul. dari um, dari segi subjek, EKT is a subjek, okay. EKT hmm. 444, EKT 555. You boleh tengok pattern, you boleh ulas, macam-macam. Okay, betul. so dari sini is a fair comparison. Kita boleh tengok. Okay. Uh, okay. dia perlukan, sebenarnya dia perlukan kreativiti pelajar Sebab macam Dr. Rafika cakap tadi yang ni Salah satunya katakan kita compare by subject kita boleh compare buyer kan ah ha, pattern dia macam mana dia banyak isu boleh kita uh, keluarkan daripada apa nama graph satu graph tu pun macam-macam thousand words <laughs> lah kata kita <laughs> <boleh keluarkan>. Betul. <laughs> Tapi again uh, again saya percaya semua orang dah belajar tersurat dan tersirat kan daripada zaman sekolah hmm. kita dah belajar tersurat dan tersirat. Ya, okay. Sama, -sama uh, student sekarang kan dia orang daripada sejak Sekolah rendah Dah terdedahkan <laughs> kan Kalau zaman kita dulu Hipotesis tu Tak tahu apa benda lagi kan <laughs> Kalau zaman sekarang <laughs> <laughs> Macam-macam <laughs> di, Telah didedahkan hmm. yeah. So sebenarnya <laughs> uh, Result tu adalah Apa yang tersurat Discussion tu adalah Apa yang tersirat yeah, betul. Pada, betul. pada saya ah, Pada saya betul. So kita tengok lepas ni Apa itu result and discussion Kita kata okay. okay. perlukan Creativity pelajar Hmm, kan? Yeah. Benda ni dia kadang-kadang Dia tersirat tu Dia orang uh, Kan Mungkin sekarang ni banyak dikeluarkan soalan kebat dan sebagainya <laughs> Sebab Macam benda tu bukan tersirat yeah. hmm. betul. Ya boleh sambung okay. um, Ini adalah rubrik sebenarnya Dan saya percaya JKI pun ada rubrik sendiri Ya yeah, betul Yang diberikan kepada pelajar So um, I will always ask my students Saya selalu cakap tengok rubrik Kalau you nak score you kena tengok rubrik hmm. Apa yang rubrik tu nak So you tengok yang hujung oh, sekali yang markah paling tinggi apa yang dia cakap. Kalau kita tengok sini bahagian graf chart data results were accurate and graph were arranged neatly with expected explanation. Hmm. Kan ha, itu yang you kena buat lah. Yang paling kiri pula dia kata the explanation on the result was missing. Result ha. ada tapi missing kan. Kalau tak ada result macam mana? <laughs> Jadi, tak ada. Hanyalah perhiasan sajalah <laughs> tu rasanya. Kan ada rajah <laughs> tapi tak ada explanation. Ha betul and totally irrelevant dia nak tulis juga tapi tak ada kenal mengena lah Ha tu markah dia kurang lah sikit ada markah juga kita pun taklah kejam tak bagi markah langsung kan tapi kurang yeah. Yeah. So, Semua perbincangan uh, tak kejam sebenarnya betul. di mana-mana pun Kita nak membantu yeah, kan ha. so um, uh, cara nak dapatkan markah yang tinggi adalah dapatkan rubrik Dan tengok uh, apa yang dikendaki pada markah yang paling tinggi dalam rubrik tu Okey. Dan biasanya uh, biasanya kalau you tengok beza antara markah yang full mark dengan markah yang kurang sikit daripada full mark tu, dia ada word-word macam contoh the discussion was extensive and covered the whole research objective. Yang nombor empat, dapat markah empat, discussion covered all the obtained result. So tak salah sebenarnya, dia dah cover, dah cukup dah. Tapi kalau nak dapat markah lebih sikit, extensive, beyond, beyond. kita kata beyond expectation. Kan? Okay. So barulah kita akan dapat markah perfect ten kita kata kan. Dan tu. Totally. <laughs> ah yeah, uh, okay. So try to get the rubric and works um, towards it lah dapatkan uh, uh rubric tu. Okay, so next kita akan tengok beza. Macam saya kata tadi, uh, result dan discussion apa beza dia, uh, tersurat dan tersirat tu, okay. Results are the facts of the finding unedited and unqualified. Kita tak buat apa-apa, kita tak edit apa-apa. Kita dapat result tu, kita laporkan terus yang tu. Graph tu lah yang kita dapat daripada kita punya, uh, daripada you punya experiment. Okay. Uh, result are the presentation of the hard data. So, you buat graph, you buat table, you buat figure. Uh, you dapat data tu, dapat graph tu. Tapi discussion uh, yang macam saya cakap tersirat tadi tu, apa maksud data tu? Kenapa data tu sebegitu? What the result mean? implication of the finding. So itu maksudnya. So you dia macam ulasan lah. Macam you tengok apa game bola kan. Bola sepak contoh kan. Okay. Score dia tiga kosong. Siapa menang? Oh Liverpool menang. <laughs> okay. Discussion dia apa yang you bincang kat kedai mamak selepas game. Itu discussion. Okay oh dia ni main tak elok lah kenapa dia tak boleh score. Oh dia ni saya pun tak pandai bola sepak tapi kurang macam lah, <laughs> Okay. So ulasan tu adalah discussion result dia adalah apa yang berlaku atas padang, tadi. padang, tadi. Uh, orang ni pass kat kawan ni, dia ni score and then orang ni kena penalty. So itu adalah hard, hard, hard data. Orang semua boleh nampak. Kita tak payah ulas pun um, orang tahu. Dia orang, A ni yang score. Tapi kenapa dia boleh score? Okay sebab tadi ada orang pass kat dia, orang ni pandai dribble. Benda-benda macam -benda tu lah. So you kena ulas result you. Kenapa temperature tu naik bila keadaan macam ni contohnya dan apa apa connection dia dengan you punya output selepas tu. So benda-benda tu yang you kena um ulas lah beyond the graph. Okay dan benda-benda tu yang akan membawa kepada um markah yang bagus lah dalam uh, result and discussion. Okay implication dia. Kenapa bila graph menaik apa implication dia? Bagus ke tak bagus ke? Okay. Okay next kita tengok um Intense, uh, extensive part of uh, result and discussion So it's okay, next slide Okay uh, Okay, ni adalah ulangan balik juga Cuma uh, yang saya nak highlight kat sini adalah Bahagian discussion tu kalau kita tengok kan Explain any surprising, unexpected or inconclusive result Kadang-kadang result yang kita dapat tu bukan result yang kita harapkan Okay, contohnya kita expect kita dapat good result tapi kadang-kadang kita tak dapat good result. Um, in in our case, um, it is fine. Okay, so consult your supervisor, is it okay to put a, a, negative result sebab setiap result ada explanation dia. Kenapa result tu negatif? Mesti ada sebab. Uh, tinggal lagi kena explain lah kenapa dia negatif. Okay. Um, Interpret and explain the finding effectively. Okay, interpret setiap value yang dalam graf tadi tu, explain. Mention limitation. Kenapa ada limit? Okay, mungkin masa you buat eksperimen, ada certain-certain certain, um, condition you tak boleh nak buat eksperimen. Sebab tu result you tak complete contohnya. So, kena bagi tahu, kena mention dalam tu. Okay, And dalam bahagian result itu ada bahagian bawah sekali tengok avoid speculation. Jangan buat spekulasi. Maksudnya jangan assume. You report apa yang you dapat. Okay. Dan bahagian discussion tu you relate to what others have done. Contohnya orang lain dah buat dan bertepatan dengan apa yang you dapat. So it's conclusive lah lebih kurang begitu. Okay jom kita tengok result. Contoh-contoh result dan discussion yang tahap-tahap. Um, tahap demi tahap. Okay. Okay ini adalah contoh pertama. Contoh pertama kita buat um, untuk satu subjek ada enam pelajar okay. a uh, a short uh, tersurat punya explanation <tuk> kita kata uh, untuk semester ni uh, Rosmi dapat markah 85 okey uh, Nurul dapat markah 83 Syaiful Liza Wahida dan Rahman dapat markah 77 71 65 53 so itu ulasan ulasan ke bukan itu cuma tersirat semua dah ada dalam graf ni dia tak ada apa-apa ulasan lebihan pun. Cuma petik balik nombor tu dan you letakkan dalam um, explanation. Okay, kalau kita tengok next slide. Okay, kat sini dia tambah sikit. Dia bagi tahu siapa yang dapat high score, highest highest score. Okay, dia bagi tahu. okay, Rosmi highest score. Markah dia 85. Lowest kat sini adalah Rahman. Kita minta maaf eh kalau ada yang nama ramai <laughs> tak sini. So. Tak ada ayat ada yang kait berkaitan. <laughs> ha, tak ada. Contoh saja. Okay. Uh, lower score Rahman. Okay. Markah dia berapa? 53. Okay. So kita nampak dah range kat situ. Daripada 85 ke 53. Okay. Tu ulasan uh, tahap kedua lah which is baik sikit lah daripada tadi kan. Tadi dia cuma mention seorang dapat apa, dapat apa, dapat apa. Okay. Next level. Dia boleh kata. Okay. Daripada boleh tengok next slide. Okay, dia tambah lagi satu ayat kat bawah tu. Dia retain yang tadi. Dia masih cakap higher score Rosmi, lower score Rahman. Tapi kita kata here the obtained score are expected. Okay, sebab similar trend can be observed in EKT 344. Maksudnya dulu student yang sama ni dah pernah ambil subjek 344 dan pattern yang sama. So, dia, dia observe daripada history. Okay, so itu adalah ulasan lah. So, itu adalah intelligent um, um, description yang tak ada dalam graph ni. It is beyond, beyond the graph. Uh, so itu maksudnya discussion lah. You kena discuss beyond what is presented. Okay? Yeah. Hmm. Okay, tu cara, tu cara macam mana you nak fikir how to explain something. I believe everyone have, um, is very skillful in presenting. Kebanyakan pelajar, pelajar saya pun sama. Bila suruh present, no problem, tak ada masalah. Tapi bila bagi report, eh, semua yang you present tadi kenapa tak ada dalam report kan dia Betul. macam dia uh, maksudnya dia orang punya apa uh, apa yang dia nampak saja cara dia tulis tu so di sebaliknya tu macam tadi tu uh, dia tak adalah dia penerangan selanjutnya katakan obtain score as expected sin dia orang tak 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 ada maksudnya mungkin dia orang punya apa uh, pembacaan ataupun knowledge dia orang selain daripada apa yang ternampak dekat graf tu tak tak timbul lagi kot masa tu. Dia <laughs> kan okay, okay. satu-satu teknik Yang kita nak boleh buat dalam Akademik ni lah generally tak kira level Apa pun is kita belajar Daripada orang punya penulisan betul. Kita cuba tengok graf lain uh, Dia ulas macam mana So kita ulas ikut pattern orang tu Tapi um, mencakupi Kita punya data lah okay? hmm, Kita betul. jangan pula kat MPS orang tu punya uh, Ulasan masuk dalam kita punya report Tapi kita belajar daripada Ulasan orang apa point yang dia dia, dia dia tap? Dan kita kita ulas benda yang sama, tapi um, related tu kita punya data. Semua orang belajar macam tu. Even PhD pun kita buat benda yang sama. We learn from others, okay? And then okay untuk next uh, slide kita tengok table. Tadi saya pasal graph kan. Okay. Yeah. Bila uh, bila nak guna table, bila nak guna table, okay? Kita guna table bila kita ada banyak sangat kategori. Sebab bila kita ada banyak sangat kategori Bila kita nak plot graph Dia akan jadi serabut Too much information within one graph is not good Okay dia akan jadi um, Kita nak project uh, projectkan Satu-satu uh, data tu Susah orang susah nak dapat Nak faham so kita guna table Tapi kalau you nak show trend You jangan guna table You guna graph macam tadi okay You nak tunjuk minimum and maximum value Susah sebab table hanya ada Numerical value dalam tu Kan? ah, uh, so ah, uh, hmm. untuk interpret something susah lah susah. Okay. So you kena pandai decide nak guna graph ke, nak guna table ke um, then um, mixture of it is okay Ah, uh, but I would say that ah, uh, too much of every anything is not okay jugalah. Okay. Jangan letak banyak sangat. Okay. Yang mana you pilih yang mana yang signifikan dan uh, penting dalam report. Okay. Alright. Okay, lagi katun sikit pasal writing yang akan menghantui kalau you tinggal seminggu lagi nak tamat. Okay, sepatutnya Dia ni dah minggu yang ke tujuh, so hmm. dia orang ada masa beberapa minggu lagi untuk uh, habiskan dia orang punya projek dan juga uh, laporan lah. Sepatutnya dia orang dah uh, kalau ikut uh, apa plan itu uh, sepatutnya bab tiga dah selesailah. Hmm. okay. okey. Ah yeah. uh, so kena check do revise kan. balik apa yang tak cukup dan sebagainya masih lagi boleh tengok ya. Yeah. Uh, betul betul. Dia macam ada timeline lah kan yeah. ya? gancak tu setakat yeah. sekarang ni kat There mana time. dah. Uh, so boleh masing-masing boleh check uh, dah am I at the right point kan. Ya. Yeah. Uh, so kalau tengok kartun ni memang yeah. ah sampai baring pun writing tu menghantui I should be writing. Nak <laughs> tidur pun tak boleh. <laughs> Ni kan. semua cakap pada pengalaman masing-masing ya. <laughs> semua, semua orang, orang melalui. melalui. Ya. Uh. So selalu saya I... dan juga. Saya pun sama, bukan awak je. Sebab itulah saya dok kejar awak sebab kami dah melalui proses tu. So saya tak nak awak jadi macam saya. <laughs> <laughs> The end up termakan hmm. pun tak rasa makan tu sebab yeah. kita dah fikir sekejap lagi lepas makan ni nak kena writing yes, uh, kalau kita betul. ada tempoh masa yang lama kita ada ample of time kita dah ada draft 1 kita tinggal betul-betulkan jadi draft 2 end hmm. yeah, ataupun end up draft 1 adalah final draft pun ada juga ya yeah, betul <laughs> okay. first and a final uh, <laughs> tapi you you sendiri akan end up regretting that lah you akan menyesal lah sebenarnya selepas dah submit ya yeah. <laughs> okay So, okay, that's the end of methodology Ah, uh, uh, and result. The the most part of it. Hmm. Okay. Teruskan dulu, so, so teruskan. Teruskan. Teruskan je, okay. Alright, kita habiskan semua. Conclusion sikit je. Um, bertepatan dengan namanya pun conclusion biasanya one page je <laughs> ataupun at most two page. Okay. Hmm. Apa conclusion ni buat? Um, okay, antara dua benda oh, yang betul -betul. kalau saya sendiri baca report, saya akan baca satu abstract. Um, introduction dan conclusion. And then kalau perlu baru saya baca yang tengah-tengah. So conclusion ni dia sum up dia punya outcome. Tercapai ke tak? Tadi you ada objektif kan? Tercapai tak objektif tadi? So you kena terangkan balik. Okay. Uh, state explicitly what you have obtained. Okay. Match your early objective yang tadi terangkan dalam chapter one tadi. Cerita balik. Okay. Uh, tips nak bagi senang cerita. Satu paragraph, satu objektif. Ni dalam conclusion. Tadi you ada tiga objektif kan? Okay, cerita. Um, first objective is gini, gini, gini. Recap balik. And then, ah uh, okay, along the way, this objective, um, the system has been developed and the result has been obtained, gini, gini, gini. So, itu ah uh, uh, recap lah. Recap balik bahawa objektif pertama, you dah apply methodology gini, you dapat result gini. Okay, so it applies kalau you ada um, dua objektif, buat dua paragraf lah untuk conclusion okay and then highlight what you discovered daripada result and discussion okay highlight um, tunjukkan accuracy bagus ke speed of processing bagus ke okay possible extension of the study may be recommended okay ini bahagian uh, suggestion so, tak, tak salah saya um, cadangan sebab um, you are the limited constraint of time constraint of resources kan uh, you mungkin ada idea macam mana nak kembangkan lagi projek ni So, you boleh letak tu dalam bahagian ni, bahagian future work ataupun suggestion. Okay. And then, uh, itu pun adalah um, bahagian dalam conclusion. Uh, um, no new idea in conclusion. Dalam conclusion tu sendiri, jangan bagi new idea lah. Except for the future work tu, new idea lah kan. Tapi, jangan tiba-tiba introduce new idea dalam conclusion. You cuma recap je balik um, along the way tadi apa yang you dah buat. Okay. Okay, one slide for the conclusion settle. <laughs> so, uh, yang terakhir, saya rasa ni part terakhir lah. Um, uh, plagiarism. Okay, plagiarism check. Okay, saya tak sure uh, memang pelajar JKE didedahkan ke tak dengan plagiarism sebelum ni ataupun ni first time err plagiarism uh, uh, kita cuma cakap uh, apa macam secara uh, verbal lah kan dia macam mana boleh check sebab um, unfortunately lah a uh, politeknik ni kita tak ada satu sistem yang boleh check plagiarism macam university uh. yang kita gunakan trade in dan sebagainya kan dan dan kita boleh uh, check how many percent uh. yang uh. telah apa uh, apa copy lah dan sebagainya cuma sekarang ni tu yang saya kata um, kita memang dedahkan cuma tak secara uh, apa yang kita ikut lah. ya wajib kita tak kontrol student sepatutnya ada dalam tu cuma saya uh, boleh tak uh, Dr Fika share apa-apa uh, web yang uh, student boleh check plagiarism. okey selain <coughs> pada Halid in yang yang, yang, free, yang free saya rasa sekarang ada kan saya rasa ada grammarly ya yeah, uh, ya. Yeah. macam tu. ada bila kita tak plagiarism check dalam Google memang ada. Memang ada banyak yeah. boleh check. Boleh check je kat situ no problem. Cuma saya rasa uh, is good untuk bagi pendedahan awal lah sebenarnya. Yeah, betul, uh, betul. So dia macam uh, kita bukan nak punish tapi kita nak semua orang tahu ken kenapa tak boleh plagiarize. Ya yeah, betul. Ha uh, ha kan dia punya dia punya apa eh uh, kesedaran itulah uh, yang kita nak instill mm -hmm. di peringkat ni. Okay so by right apa itu sebenarnya plagiarism tu apa kan? Uh, Kalau tak pernah dengar macam ada uh, apa kan plagiarism kan. So um, by the sebut pun susah <laughs> ya. <saya. laughs> plagiat, plagiat, ni plagiat kan. Plagiat ah uh, betul. Um. By definition dia uh, the practice of taking someone else's work or idea and passing them off as one's own. Maksudnya you ambil uh, kerja orang, you submit kata oh ni saya yang buat. Ah itu, mm -hmm. itu sebenarnya plagiarism. In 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 short lah dalam bahasa yang mudah. okay, mm. ataupun dalam sama ni ramai je duk buat, duk ambil hak kawan dia okay, hantar kan, <laughs> mm. <laughs> assignment kan. Ah, okay? nah, uh, so which is not good lah sebab sebab kita berbalik kepada niat kenapa belajar sebab kita nak test kita dah sampai dah tahap tu. So kalau kita plagiat, yes dapat markah elok tapi dia tak membuktikan apa-apa pada diri sendiri pun. Kan? Okay. Okay? So ah uh, so you kena faham nilai kita belajar adalah untuk mencari nilai dan yeah. kalau you buat something yang plagiat, it is not good for yourself lah untuk orang lain, orang tak kisah apa yang you buat kan mungkin dah, you akan kena punish tapi untuk diri sendiri in a long term you are not there yet kan sebenarnya. Okay hmm. similar word to plagiarism is copying, you copy, you curi, okay, piracy, stealing. Okay uh, so ada definition kat situ so, saya ambil daripada Oxford University Okay. uh presenting someone else's work or ideas on your own uh without acknowledgement. Okay. Plagiarism, kalau kita ambil ayat orang, kita masukkan dalam kita punya report, kita kata okey, ini satu ayat dan ayat ni dia yang cakap. That's not plagiarism. Sebab you acknowledge orang tu. You macam memberi uh, apa nama? apa ya dia perkhidmatan lah macam itulah lah yes, ha, betul ha you acknowledge dia yang hmm. buat saya cuma present balik je ha itu it, that's the right thing in academic lah okay yeah. you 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 and you acknowledge okay so you tak boleh buat plagiarism maybe intentional or reckless or unintentional kadang-kadang unintention tapi kita cuba hmm. untuk control diri kita supaya tak buat benda tu okay um okay untuk next part saya akan cuba tengok, tengok apa jenis-jenis plagiarism yang ada sebenarnya kebanyakan orang biasa buat sama ada sedar tak sedar je. Okay. Yang pertama verbatim quotation word by word. Kita ambil kat and paste lah kita kata senang. <laughs> kat and paste. Yeah. Uh, kan? Quotation without clear acknowledgement. Sebab tu dalam report apa yang you kena buat adalah you ada citation dan you ada reference. Cara tu menyebabkan you tak plagiat. Kalau you ambil data uh, letak dalam report you dan you tak bagi penghargaan, you tak cite orang yang kat mana you ambil data tu, that means you plagiat. Okay? Uh, and then daripada banyak-banyak source lah, uh, tak bagi acknowledgement, cutting and pasting from the internet without clear acknowledgement, you kena mention website mana you ambil. Okay? Dan uh, paraphrasing. Okay. Paraphrasing ni ada banyak... Uh, banyak pendapat lah sebenarnya. Ada setengah orang kata paraphrasing is okay tapi paraphrasing is okay bila you still cakap ini idea dia tapi hmm. saya cuma put in a very different word je. Hmm. You tak boleh ambil, uh, ubah sikit ayat cakap okay this is my idea. So that's also plagiarism lah. Sebab orang tu penat-penat fikir metodologi tu kan. Ha kan. Nak dapat PhD semua kan. Tapi dia pun tak bagi tahu pula kata dia tu. So that's that's wrong. That's very wrong. Okay. Dia dia sama macam kawan Sebab tu kan? ambil assignment. Hmm. Ha? Dia tentang etik lah sebenarnya benda ni. Yes. Lah. It's about ethics. Everything is about ethics plagiarism. Hmm. Uh, bermula daripada semester satu kan you ambil assignment kawan. Ha, <laughs> okay. Betul? ha. Itu konsep tu copy and paste kan? Betul ha. Ha. Sepatutnya how, how you should do it You should go to the person and belajar Daripada orang tu macam mana hmm. nak buat And you buat sendiri uh, So there's a different different way of presenting lah Benda kan Okay kita tengok next slide Kenapa kena buat uh, plagiarism check Macam Dr. ni cakap tadi It's a, is a integrity, academic integrity Okay, hmm. plagiarism is about academic integrity. Tanya niat balik kenapa kita belajar hmm. sebab kita nak um, Uh, berkatlah sebenarnya berkat. Benda ni uh, cheating semua, semua tu tak bagus lah kan? kan? Daripada assignment, daripada report, report uh, banyak report di plagiat sebab um, uh, kita pun faham report you mungkin tak uh, bukan bukan report tak baru. Project you dah ada orang buat hmm. kita faham. Tapi how you present it sepatutnya daripada diri sendiri. You kena Reka sendiri ayat-ayat tu. You tak boleh ambil report orang. Okay, this is this is my report. Sedangkan report tu daripada orang terdahulu, daripada senior maybe, who knows kan? Okay. Uh, and paling penting yang bawah tu lah, plagiarism is unethical. Okay, you kena sedar um, unethical. Okay, so kalau kita tengok next slide. Mm, um, okay, ini adalah salah satu software untuk check plagiarism sebenarnya. Okay, um, turn it in tapi dia berbayar. Macam kalau di Unimap pun kita tertakluk kepada library punya um, subscribe Subscribing kepada turn in So library kita bayar Okay sebab ialah kita ada kepentingan yang banyak Perlu untuk um, Software ni ada di Unimap Tapi uh, di peringkat kamu Saya rasa Boleh guna mana-mana Web uh, yang ada dalam uh, Dalam web um, Untuk tengok uh, Plagiarism check, Okay Mostly sebenarnya kita nak tengok Daripada segi Ayat lah ayat Sebab bila plagiarism check, You boleh detect terus Okay this whole report Sama dengan satu report sebelumnya Okay Hmm, yeah. Contoh kan 80% sama 80% of course kita tak boleh terima lah Kalau 30% boleh lagi Sebab mungkin dia boleh Dia cuma ambil sebahagian je Kan hmm. Dia ada level-level dia Level-level uh, yang kita terima Okay yang kita terima kan dia ada percentage ya kan yang kita terima berapa bukanlah maksudnya uh, bebas <laughs> tinggi memang tak akan berlaku lah kan ah, <laughs> ha, dia, betul. dia dia uh, ada some percentage yang maybe dalam 20% macam tu kan Dr. Rafika dia tertanggutlah pada setting uh, ya, di bawah ya. tu. 20 hmm. hingga 30 lah selalunya kan. Ha, betul. Kita okay. allow yeah. lah macam kadang-kadang nak dapat totally new tu pun memang susah kan. Yeah, <laughs> Sebab yeah. kita uh, untuk satu method yang sama kita expect akan ada orang yang menulis dengan cara yang sama kan. So So itu sebab kadang-kadang kita, kita punya ulasan mungkin ataupun mungkin uh, kita nak describe benda yang lebih kurang sama maybe yeah, ada betul. cuma olahan ayat dia tu rephrase tu rephrasing yeah. of uh, yeah. sentence tu yang yang penting sekarang okey okay. yeah. okey kita tengok ni uh, example of feedback kalau you masukkan dalam training in kita upload kita punya macam you nak chat report you kan dia akan mm. bagi tahu okey match berapa 45% maksudnya 45% sama dengan apa yang ada dalam website. So dia, hmm. dia siap tunjuk kat mana sama dengan apa uh, uh source kat mana yang sama tu kan. So again uh, kita pun faham tak semestinya semua kena tak, kita tak expect 0%. Okay tapi ada some amount yang dibenarkan. Contoh macam tadi 20% hingga 30%. 45% pun dikira tinggi lah. Hmm. Hmm. Okay next kita tengok macam mana nak avoid? Macam mana nak avoid plagiarism ni? Macam mana kita nak nak avoid um, uh, apa nama percentage yang tinggi tadilah kan? Try as much as possible to express your ideas using your own words. Okay. Uh, kita yang buat projek tu. You yang buat projek tu. You develop daripada scratch, daripada semua connection daripada IO, kepada bot. Cuba ceritakan menggunakan ayat sendiri. Okay. Macam saya selalu buat ayat uh, selalu buat uh, analogi dekat student saya lah macam Ceritakan tentang rumah kamu <laughs> Kan ha, Rumah saya ada tiga bilik Bilik pertama gini-gini-gini Ada bathroom Banyak mana kan So hmm. orang kedua Yang menceritakan Tentang rumah yang sama Ayat dia tak akan sama hmm. Sebab point of view dia berbeza Kecuali dia dengar Orang tadi bercerita Dia akan repeat lah itu tu itu plagiat maksudnya dia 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 mencuri idea macam mana orang tadi cerita so sekarang ni you cuba interpret on your own uh, itu akan avoid plagiarism okey kalau perlu quote daripada any resources uh, try to understand apa dia nak cakap and gunakan ayat you sendiri untuk explain sebab kadang-kadang kita tak ada idea kan so cuba fahamkan apa yang dia nak cakap tu dan rephrase ah uh, term dia rephrase lah refresh balik, cuba guna perkataan-perkataan lain uh, dan yang last sekali, don't forget to cite okay, don't forget to cite, you kena buah reference dalam mana-mana uh, bahagian dalam report you yang you ambil daripada mana-mana um, resource, daripada paper, daripada website bagi tahu dekat website mana you ambil ayat ni dekat website mana you ambil dah fakta ni Okay, ah, uh, that's about plagiarism. Um, the next one is about reference lah. Reference ni pun penting kan, Dr Nugean? Yeah, Masalah. yeah. Betul. Hmm, kita um evidence of tadi lah kita perlukan yang kata within five years tadi tu kan? Betul. Ah, ha, kepada yang tu tadi yang. Ah, uh, so satu you can listkan the right reference. Yang mm -hmm. kedua ah uh, formatting of the reference. How you write your reference? Kena tengok lah uh, jabatan sediakan format ikut format yang jabatan, jabatan sediakan. Dia ada banyak jenis sebenarnya kalau you refer dekat website, dia ada banyak jenis. So you stick to the one yang jabatan you um, uh, bagi guideline lah. Okay. Hmm. okay. Yang tu is about formatting. Everything is about formatting. Make sure the reference are there. Ya. Yeah. Macam okay. uh, untuk pengetahuan uh, Dr. Rafika, uh, yang terbaru eh, format terbaru untuk uh, pelajar diploma Politeknik Malaysia kita hmm. boleh uh, apa dua dua uh, format eh dua format uh, reference yang uh, dua uh, satu APA satu lagi adalah IEEE. So oh. maksudnya dia hmm. boleh mm. pilih. Kalau dulu memang APA format je. Hmm. Tapi sekarang dia hmm. boleh pilih sama ada IEEE ataupun format uh, APA. Lebih mudah. Tapi, hmm. kita, hmm. kita guna APA kan? Hmm. hmm. <laughs> Tapi ada <laughs> tertakluk kepada tu jugalah kepada dia cara Kepada ni kan. Ha. Nah. Hmm. Tapi actually benda ni um uh, bergantung ya sebab dia bergantung kepada apa requirement. <coughs> Contohnya kalau biasanya kalau kita hantar ke mana-mana uh, conference dan sebagainya Dia more to IEEE punya format kan. Ah uh, betul. APA ya. So bergantunglah saya rasa tapi eloknya uh, uh, pelajar ni didadahkan kepada dua-dua jenis format supaya dia orang dah nanti uh, katakan dia orang sambung belajar ke degree dan sebagainya so maksudnya dia orang tak terkejutlah dengan bentuk-bentuk uh, format yang di, uh, di uh, ni apa digunakan eh di uh, untuk reference uh, dan di pada uh, tulis pada paper ke laporan ataupun thesis dan sebagainya ya yeah betul dia dah terbiasa dah pernah tengok lah at least kan not, not a new thing kan betul-betul hmm. okay so the next part is um, hmm kita <laughs> <You do laughs> tengok <laughs> this kan hmm. <laughs> something that saya rasa semua orang pun fikirlah kan hmm. dia ada submit je tapi sebenarnya right after we submit tu macam ah, menyesal dia submit <laughs> <laughs> okay Yeah, yeah. Hmm. So you should actually Wait 20 minutes Until you actually submit Sebab tiba-tiba You tercatch ter ter An error And you wish that you Retract balik your punya submission hmm. So sebenarnya In order to To have that Untuk menghilangkan Rasa menyesal tu You kena check lah Check hmm. Okay always check Again and again Hmm sebab memang saya tak saya rasa especially pelajar sekarang ni sebab saya tak tahu mungkin zaman a uh, diorang uh, banyak yang berlakunya typo error sebab hmm. apa sebab hmm. dia orang dah biasa guna uh, apa wording dia orang ni guna short form sebab terbiasa hmm. dengan WhatsApp dan sebagainya teks dia orang so dia macam terbawa-bawa dalam laporan Eh, dia yang hmm. uh, saya uh, apa uh, ikut saya punya pengalaman daripada sem-sem lepas kan. Saya memang kena tegur lah. Uh, saya <laughs> kena tegur student. Ni kenapa ni tulis dalam menggunakan bahasa WhatsApp dan sebagainya. Oh, uh, okay. lepas Bahasa Malaysia okay. pun lintang pukang. <laughs> Kadang ha, tak sedar tak kan? kan. Uh, tak uh, <laughs> one way okay. untuk elakkan benda okay. tu tapi benda ni um, jarang jaranglah orang nak buat kan. Kita minta kawan kita tolong baca. Yeah. kan yeah. Ha, sebab or, kita, honestly kita jarang nampak salah diri sendiri betul <laughs> konsep review lah kan, yang ni kan ha, so betul. orang tak tak perlu betul-betul faham apa yang kita tulis tapi at least dia boleh pick up apa salah-salah kita buat betul. so biasanya bila kita bagi orang lain baca kita punya artikel ataupun kita punya writing uh, dia boleh eliminate 50% of mm. dia punya mistake dah Silly mistake lah, especially silly mistake. Kita nak elakkan ha, silly mistake Selalunya tu cerita. Ha. Ha, macam format pun kan Macam Dr. Mm -hmm. Rafiqah kata this is a very uh, apa important eh, sebab dia merupakan First impression kepada uh, pembaca. Eh? Orang yang nak mm -hmm. uh, Macam kata pesyarah nak, nak penyelia kan Tengok format, uh, uh, reject lah. Memang sebab <laughs> itu adalah benda yang Paling common eh, yang perlu uh, ikut, ya, perlu patuhi So betul, maksudnya betul. memang uh, kena tengok balik lah benda-benda eh, yang still uh, silly mistake tu. Betul-betul. Ya. Hmm, so memang saya sebab hati-hati sebab you carry the the pride, the pride of a final year student. <laughs> okay. So <laughs> kena, kena tunjuk bahawa you ada quality-quality tu. Okay. <laughs> uh, yang slide, seterusnya adalah actually additional information lah. Uh, it's, is not uh, nak, nak tanya, ada soalan dulu ke ataupun nak proceed je? ni. Uh, <laughs> proceed je, proceed dulu. Pro proceed je. Ya? Okay. Uh, untuk next slide is about um, more of next additional slide. information. Okay. Okay. Uh, dekat setiap chapter mesti ada introduction dan mesti ada summary. Hmm. Okay. Contoh chapter one introduction kan? So you mesti hmm. ada introduction. One point zero introduction. Two point zero introduction. 3.0 hmm. pun introduction. Kenapa? Introduction tu adalah first subsection. Dia akan mention about what you are going to present within the chapter. Contohnya, hmm. dalam chapter 2 ni, saya ambil contoh chapter 2. Chapter 2 tadi, literature review. Apa yang nak cerita dalam ni? Okay. Uh, contohnya saya buat ayat kat sini. In this chapter 2, the theoretical aspect of the project will be presented at the same time. Previous work similar to the developed project will also be reviewed. Okay. You cerita uh, what you are going to review along the way within the chapter you macam um, menyediakan reader untuk bersedia lah uh, in this chapter 3 uh, you are going to present some flowchart regarding apa-apa-apa uh, macam itulah. Itu introduction section. So it's a very um, uh, singkat je tak perlu panjang sebab you just nak briefkan uh, apa apa yang berlaku dalam chapter lah. Okay. Summary pula penutup kepada setiap chapter I believe macam tu kan di, di JKE juga. Ya yeah, ya yeah, sama sama. Uh, sama kan okay. So dalam chapter 1 ada summary you sendiri. Uh, chapter 2 ada summary kalau 2.7, 2.8 macam tu kan summary lah. You summarize balik what have been discussed. Tadi introduction what will be discussed kan. Summary yeah. ni what have been discussed. Apa yang you dah discuss tadi. Okay uh, summarize balik in a few words few sentence bukan few words. Few sentence usually macam half page lah kan. Uh, okay, contoh saya bagi text tu untuk chapter 3. The methodology of the project has been presented in this chapter. All the procedures and tools being used also has been explained and discussed thoroughly. Itu general. So you boleh yeah. add on lah um, technically apa nama-nama tools tu, apa nama-nama method methodology yang you guna untuk that particular chapter lah. Okay. Ulasan semula dalam chapter tu So dalam setiap chapter tu hmm. Maksudnya ada pengenalan dan juga Dia punya summary kan hmm. uh, Pembuka dan juga penutup So maksudnya kalau uh, ada Somebody yang uh, tak perlu Dia tak perlu baca semualah mungkin dia boleh baca Introduction dan juga dia punya uh, Kesimpulan ataupun penutup uh, Bahagian chapter tersebut lah kan dia Rangkuman of everything ya, Betul. Rangkuman Betul. Okay <coughs> Okay Uh, next part adalah kosmetik, okay. For next part, kosmetik um, ni kosmetik ni menarik <laughs> ni, <laughs> makeup kan nah, nah. macam kita tengok orang juga it is the first nah. impression yang kita nampak kita tak tahu lagi nilai orang tu macam mana kita tak yeah. tahu lagi dia baik ke tak baik ke nah. tapi uh, first thing yang kita nampak adalah macam mana dia bawa diri dia sama nah. dia duduk nah. macam report cosmetic is how you do the formatting lah sebenarnya nah. kalau berterabur nah. memang pembaca akan sakit kepala <laughs> bila nak baca buat serabut <laughs> je kan ha, macam ha. orang ha. kita anggapkan dia tu pun serabut lah walaupun sebenarnya <laughs> dia tak serabut kan ha. So konsep dia sama lah kan dengan laporan ni Betul So yeah. kalau dalam bentuk formatting You make sure paragraph tu so you justify Kiri kanan bagi sama Bagi comel kan Okay yeah. uh, Font dia kalau uh, kita kata Along the way of tu uh, Font dia 12 Make sure 12 lah Okay mm. uh, Jenis yang sama Jangan set font Times New Roman Set area Set gotika set set ke <laughs> apa kan uh, Make sure of that Okay Benda tu adalah uh, Benda yang orang kata remeh lah tapi um, membawa keselesaan kepada pembaca. <laughs> okay. Hmm. Type of equation. Okay. Bila you nak buat equation, you ada matematik equation kan? Um, latih diri untuk guna equation editor sebab you, you punya equation akan nampak cantik dalam tu dan senang untuk you tarik ke kiri ke kanan. Okay. Dan uh, cuba not to cut and paste. Contohnya you dapat equation daripada website you snapshot, you cut, you paste. Jadikan dia satu apa Picture. Sebab so, bila you cut and paste, uh, dia punya font mungkin akan sangat besar ataupun sangat kecil. Dia tak tally dengan you in paragraph yang lain. So untuk equation, uh, cuba untuk guna equation editor. Hmm. Okay. Uh, yang kedua tu, yang tu general lah yang saya pun dah sebut tadi. Semua diagram, semua figure you kena mention balik dalam paragraph. Rajah 2 menunjukkan apa-apa Kenapa you buat Okay So bukan gambar hiasan lah Okay And then numbering Bila you buat figure Kena ada Dia punya numbering Rajah 1, rajah 2, rajah 3 kan Okay Biasanya untuk jadual Table number dia, Numbering dia kita letak kat atas table Table 1.0 Table 1.1 Tapi kalau untuk gambar rajah uh, Figure Graph um, Numbering dia di bawah Graph Okay uh, Format biasanya begitulah apa-apa pun refer balik kepada uh, format jabatan Format yang diberikan oleh jabatan Dan biasanya uh, figure numbering Dia bukan mengikut subsection Contohnya kamu ada subsection 3.1.1 Figure numbering adalah bukan Rajah 3.1.1 Figure numbering adalah rajah pertama Kedua, ketiga, keempat, kelima, sampai Mungkin rajah ke-40 So 3.40 macam tu Okay, so untuk mengelakkan um, Too many indexing lah Sebenarnya within um, dapat dalam um, numbering figure. Okay, uh, next kita tengok pasal general guideline. Caption kena bertepatan lah. Rajah tu pasal apa dan tu letakkan um, uh, ayat ataupun caption yang bersesuaian. Reference semua ada dan pastikan kamu cuma letak reference yang kamu guna dalam text sahaja. Jangan hmm. letak reference tambahan sebab nak bagi nampak banyak. <laughs> okay, saya ikut kalau memang ada lima je Nampak sikit sangat tambah bila hmm. kan Padahal tak ada dalam report Elak kan Sangat copy and paste lah tu ah. <laughs> <laughs> Okay Lepas tu appendix Kalau perlu letak appendix Mungkin mungkin ada um, apa amalan atau ada yang letak coding kan Mungkin perlu letak yeah. coding hmm. uh, Coding yang letak dalam teks uh, Bahagian yang penting letak dalam teks Bahagian full coding ataupun database Whatever table tu letak dalam appendix Ya, yeah. Okay, symbol and font are compatible with the printer. Okay, tak, tu takut you print tak keluar lah. Okay, mm -hmm. uh, yang paling penting last kali ni, page are all in order. Okay, tengok balik page tu betul, -betul ke tak, dia punya susunan. Okay, ada yang terlangkau lah. Angkau page tak. Ni untuk printed punya dokumen lah biasanya. Sebab bila you dah, you dah buat, ada setengah orang dia suka buat berasingan apa, file chapter 1 file asing chapter 2 file asing ah mm -hmm. uh, so bila nak print dia akan print chapter 1 dulu lepas tu chapter 2 so make sure printed page tu um continuous Okay. walaupun dia asingkan ya yeah. Okay, um i think that's all the my final slide is uh, about my reference uh, where i get the kat mana saya dapat maklumat-maklumat ni ah uh, okay, rasanya itu that's all from me Okey, uh, terima kasih uh, Dr. Rafika. Uh, sekejap eh, uh, saya uh, tanya kepada ada ada soalan yang tidak ujukan. Okey, kita bagi masa sekejap. Okey, uh, sambil-sambil Dr. Rafika rehat sekejap. Tak <laughs> <laughs> penat dah tu. Okey, uh, kita uh, bagi masa untuk student uh, tanya soalan sekejap. Nanti apa uh, nama kita uh, ni sekejap. Sambil-sambil tu saya boleh uh, buat ulasan ke no? <coughs> Okay, so apa nama? So saya uh, sebenarnya saya sangat happy ya eh, hari ini sangat happy dan uh, saya rasa banyak sangat info yang telah diberikan eh, ke oleh uh, Dr Rafiqah tadi mengenai kita punya projek uh, macam mana nak tulis uh, satu projek yang memang uh, quality. Dan juga uh, berkesan sana eh? sebab saya tengok kebanyakan pelajar uh, dia macam kata tadi lah saya buat ulasan yang uh, time pertama kali tadi tu um, banyak uh, fokus kepada pembangunan projek so dia yang uh, cuba abaikan penulisan laporan okay <coughs> so uh, daripada ben ni saya harap uh, pelajar dapat eh dapat uh, tengok balik sebab benda ni awak uh, pelajar ni uh, awak ni maksudnya pelajarlah dia boleh uh, ikuti semula eh ikuti semula uh Uh, video ni ataupun power uh, powerpoint ni ataupun slide powerpoint ni dan melalui FB iComplex dan juga FB JKE Polimas okey so kalau katakan ada apa-apa soalan ataupun maksudnya ada uh, persoalan dalam diri awak tentang uh, macam mana nak tulis uh, laporan uh, go by chapter eh sebab Dr Rafika telah uh, dah telah mem, apa menerangkan secara terperinci eh ter terperinci uh, pada setiap bab contohnya kalau bab uh, satu eh abstract macam mana nak tulis abstract macam mana nak tulis uh, pengenalan lepas tu nak, macam mana nak tuliskan uh, literature, literature review method analisa dapatan dan sampailah penghujung iaitu conclusion dan juga apa nama Uh, future works kan dia terangkan secara detail bersama dengan contoh-contoh uh, yang saya rasa memang sangat-sangat sesuai dan mudah untuk awak ikut. Okey, contoh yang macam tadi kalau katakan awak selama ni awak dok tengah pening-pening lagi, macam mana awak nak dapatkan apa ataupun nak, nak plot kan eh, graph uh, untuk analisis analisa data dapatan. Sebab saya percaya uh, ramai daripada awak dah selesai bab 1 hingga bab tiga Okay so sekarang ni ramai lagi yang macam uh, tak tahu punca apa awak nak buat uh, dalam bab yang keempat ni. Okay Dr. Rafika dah bagi contoh uh, data macam mana yang kita sesuai nak kita buat dalam bentuk graf ataupun data dalam macam uh, data bentuk apakah yang kita sesuai buat dalam bentuk uh, uh, table tadi. Okey saya ingat lagi dah, tadi Dr Rafika uh, apa memperkenalkan macam mana uh, kalau data yang dalam uh, pelbagai kategori eh kita sesuai uh, letakkan dalam bentuk uh, table contohnya kalau katakan tadi Uh, kita nak buat satu projek yang kata uh, smart house ataupun room automation tadi kan so maksudnya pergerakan on off tu kita eloknya kita letakkan dalam bentuk uh, table bukan dalam bentuk graph sebab graph kita susah nak nak nak, nak apa nak uh, ceritakan ataupun nak ulas kalau untuk table is uh, senang Let's say katakan switch ah uh, satu dengan switch dua on so apa akan uh, berlaku kepada appliances kita kan contohnya kalau mungkin ya switch satu dengan switch dua on so uh, lampu satu akan dan menyala contohnya macam tu. Kalau katakan switch 1 on switch 2 uh, off, okey apa akan berlaku dengan lampu? Adakah dia menyala ataupun dia uh, tidak menyala ataupun off lah. Ah ha, macam itulah. Maksudnya kita kadang uh, kita kena fikir ya, awak uh, pelajar kena fikir macam mana kita nak representkan kita punya data-data ataupun parameter apa yang kita sesuai nak uh, nak plot dalam bentuk graf ataupun dalam bentuk table. Eh, betul lah eh, puan uh, Dr Rafika tadi Ah no, betul betul. Bermesentu ha, kan? Ha maksudnya kita uh, pelajar kena kreatif. Ya? sebab benda ni dia dia uh, tak boleh katakan uh, tanya penyelia ataupun tanya pensyarah je. Benda ni dia datang daripada awak sebab benda ni testing semasa testing tu awak yang buat. Okey. So selain daripada itu Okay, saya ulas uh, bahagian saya sahaja. Saya fokus on bab hmm. uh, metodologi dengan analisa dapatan Sebab ini yang yang apa nama yang paling penting. Saya rasa sebab uh, introduction dengan literature review ni maksudnya literature review ni kita just tengok uh, the previous work. Eh. Kita boleh search dalam internet. So, uh, satu lagi yang ni saya rasa uh, ramai pada student yang uh, kurang, eh, kurang. Uh, Ataupun dia orang tak tahu macam mana nak dapatkan Nak search uh, daripada internet kan uh, Macam uh, keywords itu Dia perlu dapat satu keywords yang memang sesuai Yang related to our project Barulah dia orang akan dapat macam-macam paper yang Sebab sekarang kalau dulu ya Dulu memang kalau kita tak subscribe uh, Dia akan susah sikit kita nak uh, dapatkan dia punya paper-paper itu Tapi sekarang saya rasa banyak dah yang dibagi secara free Okay so maksudnya dia boleh rujuk lah pelajar boleh rujuk Dekat Google awak just type Google uh, Dekat Google tu just type dia punya keywords Yang macam Dr. Rafika bagi tadi contoh tu Okay berkaitan dengan projek awak So awak akan tengok lah keyword apa yang pula awak letakkan So dia akan keluar macam-macam Okay Saya pun ada tunjuk dekat uh, pelajar saya Tapi siapa yang tak ada lagi tu mungkin boleh uh, Dia sebenarnya dia bukan kepada pelajar saja Tapi saya rasa uh, Ini amat berguna juga kepada uh, Pensyarah-pensyarah juga eh Okay Uh, itu bahagian literature review. So bahagian method, eh. bahagian method tu saya rasa uh, flowchart. Nah, flowchart yang sangat-sangat penting sebab pelajar sebenarnya dia dah belajar benda ni daripada SM1 sampai lah SM4. Okay, macam mana nak tulis flowchart dengan bentuk-bentuk dia kan dalam uh, pelbagai subjek ada programming dan sebagainya. So dia patutnya dia dah tahu yang bentuk angle, bentuk diamond dan sebagainya. Apakah dia punya uh, information yang patut dia letak dalam tu kan contohnya kalau diamond maksudnya benda tu dia adalah dia boleh pilihanlah kan ada pilihan proses ni ya kalau ya macam mana kalau tidak macam mana proses seterusnya yang akan berlaku so flowchart ni pun dia ada beberapa kategori. Maksudnya uh, student boleh letak flowchart ni lebih daripada satu. Yang pertama adalah kita mungkin boleh letak flowchart untuk keseluruhan projek, overall projek dan mungkin yang kedua adalah tentang algoritm ataupun um, salah satu uh, projek uh, main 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 algoritm ataupun uh, software yang digunakan lah sebab jangan, jangan letak semua pula yang sebab selebihnya kita akan letakkan dalam appendix. Okay. So, maksudnya flow dia macam mana dia berlaku. Contohnya kalau katakan yang kita uh, back to our kata room automation tadi kan. So, flow chart dia macam mana? Dia uh, relay akan bergerak kan. Relay akan mengapa uh, um, berkata akan coding untuk aktifkan relay. So, relay ni kalau uh, berlakunya on. So, relay akan Uh, apa nama um, apa meng, mengarahkan ya, mengarahkan untuk lampu ni menyala dan sebagainya. So kalau tak ada so patah balik ke flow yang uh, sebelumnya lah macam itulah. Uh, lebih kurang macam itulah dia dia punya uh, proses yang. okay. Lepas tu uh, dalam metodologi juga awak tak boleh uh, tinggalkan block diagram dengan schematic diagram. Hak tu sangat-sangat perlu. Okay. So, maksudnya sekarang ni perkara penting yang perlu ada dalam uh, metode legit adalah flowchart, block diagram dan juga schematic diagram. So, lain-lain tu awak kena buat description lah ataupun awak kena buat ulasan lah. Bukan letak gambar macam tu je. Tapi kena setiap flowchart, setiap block diagram dan juga setiap uh, schematic diagram awak perlu terangkan apa yang awak nak buat. Okay. So next adalah apa nama result eh. Result ni tadi saya sentuh sikit. So maksudnya awak kena tahu lah parameter apa yang awak nak uji dan satu lagi eh yang Dr Rafika mention tadi, gambar model ataupun prototype awak tu sangat-sangat penting. Saya pun memang uh, saya tengok daripada uh, tinjauan saya ataupun observation pemerhatian saya sebelum ni uh, ramai pelajar tidak letak uh, model padahal model dah cantik dalam tu kan dia letak mungkin letak table satu je tapi sebenarnya model tu adalah merupakan dia punya uh, apa nama gambaran keseluruhan projek yang awak buat kan kalau maksudnya kalau awak dah ada prototipe oh macam ni lah bentuknya kan nampak cantik awak mungkin boleh kembangkan awak punya model tu dalam pelbagai angle maksudnya boleh tengok pandangan hadapan pandangan tepi pandangan atas dan sebagainya sebab mungkin kalau satu angle dia tak nampak sangat so awak boleh buka juga macam Dr. Rafika tunjuk tadi Switch-switch tu maksudnya oh Uh, apa pembaca pun boleh nampak ataupun uh, panel ataupun penyelia nampak idea. Okey, sekarang ni benda ni macam lah kan letaknya. Okey, switch letak kat sini so kalau switch ni letak kat sini so cara susunan eh sebab yang ini adalah sangat penting. Sebab apa? Sebab untuk uh, bah, apa uh, diploma awak ni di politeknik kita ada satu rubrik khas untuk model sistem dan dia membawa markah yang sangat besar. Ha, dalam dalam ni dalam apa nama modern sistem lebih kurang 30%. Okey daripada keseluruhan uh, markah projek awak. So saya harap uh, untuk uh, uh, pelajar untuk semester ni letakkan rajah tu, model tu bagi uh, letak bagi cantik pelbagai pandangan dan jelaskanlah. Okey apa pada ni pandangan hadapan, kiri, uh, pandangan atas dan pandangan tepi dan sebagainya. Okey bersama-sama dengan result yang awak nak letakkanlah. Okey. So saya rasa uh, seterusnya adalah uh, result Selepas result, conclusion tu saya rasa uh, Simple ya, yeah. simple conclusion ni adalah Sebenarnya awak rujuk balik kepada Objektif awak Adakah objektif awak tu tercapai Kalau tercapai, mention kat situ Okay, itu sebenarnya uh, bahagian conclusion Okay So saya harap uh, dengan uh, Apa nama Uh, penerangan yang detail yang memang sangat-sangat uh, berguna ni saya rasa uh, semua pelajar dapat gunakan eh, ya, ilmu yang telah dicurahkan oleh uh, apa nama Dr. Rafika Aliana. Uh, saya rasa memang saya sangat happy lah ya, dan memang Betul-betul uh, dia apa, apa tally lah eh. Tally dengan kita punya apa nama format. Uh, tally dengan kita punya requirement yang diperlukan eh apa yang telah diterangkan oleh Dr Rafika. So saya uh, ucapkan ribuan sangat-sangat terima kasih kepada Dr Rafika. Okey, kerana sudi Mencurahkan ilmu kepada student-student uh, saya di sini. Okay. Uh, so uh, ada apa soalan lagi nak tanya? Sekejap ya eh, Dr Rafika. Okay. Ada apa-apa ulasan dan ni. Eh? Tak ada eh? Okey so saya harap uh, uh, pelajar dapat memanfaatkanlah semua ilmu yang ataupun uh, apa teknik dan juga uh, segala idea yang telah dicurahkan kepada awak dan saya ucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada Dr Rafika Aliana kerana sudi meluangkan masa bersama kita hari ini okey dan uh, Uh, berkongsi ilmu dan juga kongsi idea kepada kita. So sekian terima kasih. Terima kasih Ada juga apa atas, apa? atas <laughs> uh, okay. sila. sila. Uh, terima kasih atas jemputan dan saya berbesar hati sebenarnya untuk berkongsi um, sebanyak sebanyaklah. Saya pun tak banyak sangat pengalaman pun ramai lagi lebih banyak pengalaman. Cuma uh, point yang saya nak tekankan, practice makes perfect tu sentiasa <laughs> yeah. uh, valid dan relevan dalam apa-apa apa yang kamu buat dalam konteks ni penulisan report um, you memang kena buat over and over again to get a hmm. good result sebenarnya okay hmm. uh, good luck semoga semua berjaya insyaallah okay so uh, terima kasih sekali lagi dan uh, salam ramadan tak boleh okay. buka okay. puasa lagi lah ya <laughs> okay. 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 Terima okay terima kasih terima kasih ya yeah.